Jadi uh, apa apa khabar semua ni? Dah makan belum semua ni? Ha. Siapa yang belum makan lagi bolehlah sambil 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 kejap kan. Nah, kejap lagi nak fikir idea, tak ada idea pula kan. Jadi uh, apa dia ni sebenarnya yang kita nak buat hari ni digital content creator from scratch ni. Jadi saya nak uh, suka untuk saya nak beri sedikitlah sedikit kan macam penerangan pasal content creator ni kan. Nah, apa yang kalian faham tentang content creator ni Ah ha, sekarang ni kita tahu kan macam berleluasa sangat-sangat dekat dekat mana-mana je lah tiktok sekarang ni zaman internet macam-macam ha, content yang kita jumpa ha, jadi kita pun ah ha, ni dekat sini ni semua nak jadi content creator ke Ah ha, cuba balas sikit <laughs> Alhamdulillah <laughs> Alhamdulillah saya dah breakfast dah saya sahur cik. <laughs> Terima kasih Dr. Burni. Dr. Burni ni Masya Allah Dr. Burni Mahmud uh, guru saya ya, guru KICT saya. <laughs> Masya Allah, I am so honoured <laughs> to to be the host jiwa. Okay. Jadi uh, Alhamdulillah realiti kita, kita jumpa banyak konten-konten hari ini daripada yang mengarut kepada yang sangat-sangat bernilai. Ha, jadi hari ini kita nak belajar, nak ber, ber, uh, menerokai lah apa itu digital content creator from scratch. Nama pun scratch. Jadi kita akan pergi daripada basic Ah ha, boleh kita memberi sikit-sikit. Ah ha, tapi janganlah pula ha, nak expect yang oh keluar daripada ni of course jadi professional lah. Ada, kan? Ha, jadi kita buka topi-topi uh, skeptical ke apa ke kita pakai topi lena kita nak belajar yang yang ter, semaksimal mungkin. Ah ha, kita ambil daripada slot-slot yang akan kita sediakan lah insya-Allah. Baiklah. Jadi uh, banyak uh, banyak slot kita hari ni, kita ada tiga slot ah ha, Saya bagi perkenalan sikit lah Kita ada Daripada slot pertama uh, oleh sistem nurul husna. Uh, jadi sistem nurul husna ni siapa? Uh, siapa? Ah sistem nurul husna ni siapa ada kenal ke sistem nurul husna ni? Ah awesome ke tak awesome ke Insyaallah Atira, Atira kenal ke siapa sistem nurul husna ni? Uh, ini slot pertama. Sistem nurul husna ni adalah oh kenal eh. Ah uh, dia adalah beliau adalah co-founder 5 pages one day uh, salah satu konten yang ada available dekat Uh, internet sekarang ada blog, ada dekat social media, telegram kan, five pages one day and then uh, beliau juga adalah uh, founder kepada Kutuk Al Husna, beliau jual buku uh, dan juga aktif dalam menulis posting-posting di Facebook lah uh, siapa yang rasa macam nak baca lah, lah visit dia punya Facebook, uh, visit uh, Husna, sister Husna punya blog kan sangat-sangat sangat-sangat best penulisan uh, sister Husna ni lah dan pernah dapat finalis Anugerah Pewaris Harapan. Ha, wow. Pewaris Harapan ni ha, ya. lah kan kita mari kita uh, tengok apa yang seru susu nak share kan hari ni kan. Jadi slot pertama kita akan uh, menerokai macam mana kita nak develop idea, developing ideas to create high impact content. Ha, maksud daripada idea tu macam mana kan daripada scratch kan kita tak ada apa-apa. Macam ni kita nak develop idea tu. Ha, jadi kalau siapa-siapa yang bercita-cita nak jadi content creator, ha, sebab Nabi kata apa? Khairun nas an fa'ahum dinas kan? Siapa yang sebaik baik manusia orang yang bermanfaat. Betul tak? Oh, macam tak tirah pula. <laughs> Masya Allah. Jadi kita nak bermanfaat kepada orang lain, kita ada dah platform, majoriti kita, ada platform social media dan sebagainya. Jadi macam kita nak optimiskan, macam mana kita nak create content. Ha, jadi idea tu bermula daripada situ. Senang Insya lah insyaAllah dia akan terangkan. Jadi kita beralih kepada slot kedua, sambungan kepada slot satu bila kita dah ada idea. So kita tengok pula macam mana uh, selecting and optimizing digital media platform to deliver content. Kita nak tengok pula platform-platform yang kita boleh nak uh, tengoklah apa kan pro and consnya. Ha, kita tanya banyak-banyak dekat dekat brother seorang ni sebab brother ni adalah Ha, siapa tahu, siapa kenal? Brother Muhammad Hazmin bin Zulkafi. Siapa dia? Ha, siapa siapa? Uh, Najmi kenal kan mana Najmi? Dah hilang kan? Dah, dah makan breakfast kot. <laughs> Cuba komen sikit kan? Ha. Kenal tak Brother Hazmin ni? Ha. Brother Hazmin ni adalah kalau siapa pernah tengok ataupun baca uh, konten-konten Kun Anta, beliau adalah uh, antara orang kuat dalam Kun Anta ni. Ha. Masya Allah, content creator kepada Kun Anta. Ha. Jadi siapa yang tak tahu Kun Anta boleh pergi carilah. Ha. Jadi kat sini Brother Hazmin akan share dengan kita Apa tu platform social media Dan uh, kita akan khususkan kepada uh, Social media lah ha, so, Social media lah ha. Sebab banyak platform website dan sebagainya tapi Kita khususkan social media Yang lebih dekat dengan kita Yang hari-hari kita guna Kemudian uh, bagaimana nak maksimumkan Penggunaan uh, social media ni uh, Lepas tu macam mana kita nak uh, urus dari segi kewangan, pengurusan kewangan Macam mana kita nak generate kewangan dan uh, sustain Dana ke, bisnes ke, macam tu kan Okay, dan yang ketiga Slot yang ketiga, sambungan kepada uh, Step yang kedua tu bila kita dah ada platform, kita dah ada idea Kita dah ada content tu, kita dah publish So kita nak kembangkan macam mana So kita adakan slot ketiga ni, making collaboration to expand content Visibility in media, okay jadi ni basically pasal kolaborasi. So, oh, so kolaborasi ni macam kita tahu kita nak collab dengan orang tu, dengan orang tu kita kerjasama, kerjasama. Jadi benda tu makin besar lah kita punya range, kita punya marketing. Ha. Dan Masya Allah yang ini, slot ini pun special. Disampaikan oleh Brother Muhammad Mustaqim bin Roslan. Siapakah beliau? Ada yang kenal ke? Cuba tulis sikit. Alah sendu je kat chat ni. <laughs> Ada ke yang kenal? Ha tak kenal ya Uda Syari Masya Allah Huda Syari Bagus-bagus daripada awal uh, Duk komen kan Bagus-bagus Saya doakan orang-orang yang komen ni Akan setiap sebahagia ha, Jadi kata kreatif power Insya Allah ha, Belum kenal Dr. Muni Masya Allah ha, Tak kenal Ramadan uh, ha, okay. Jadi Brother Muhammad Mustaqim ni Adalah wakil kepada salah satu NGO Beliau ada Presiden Haluan Siswa Nasional 2021 yang baru ni Masya Allah dan beliau juga pernah jadi director di satu apa satu program dan macam-macam lagi lah ada gold medal Citrax lah mentor in yang innovation challenge ha, jadi beliau ni pakar lah power lah power power dalam berkolaborasi insya Allah jadi kita setiap slot setiap slot setiap speaker akan mengendalikan slot ni dan kita bukan dengar saja sebab nama pun bengkel jadi kita akan ada sesi latihan bersama dengan speaker. Ah ha, jadi marilah sama-sama kita bersedia sebab contoh kita belajar pasal idea. Idea kita adalah isu ke apa ke and then kita kamu dengan satu idea. So kita terus buat. Ah ha, sesi latihan terus buat. Okey, masing-masing a uh, dapat satu idea bentang. Ah macam tu. Siapa yang bertuah untuk bentang tu? Speaker lah yang akan tentukan. Okey, jadi kita sediakan mental fizikal kita. Ha, kalau siapa yang mengantuk ke apa pasti ada air, kan? Kita serap sebanyak mungkin teori yang disampaikan dan kita apply. Ha, sebab apalah gunanya ilmu tanpa amal kan? Ha, jadi tak ada lah kita nak nak jadi digital content creator from scratch tu. Nanti kalau kita tak amal jadi scratch je. <laughs> Begitu, masya-Allah. Jadi tanpa meluang, uh, membuang masa lagi kan kita dah tak sabar ni nak jadi Uh, digital content creator ni uh, kita nak bermanfaat kepada umat, kita nak menyumbang. Kita dah ada ilmu, kita dah ada passion, kita nak sumbang ni. Uh, jadi saya menjemput Ukhti Nurul Husna, Sistem Nurul Husna untuk menyampaikan surat pertama. silakan uh, saudari Husna. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Um, terima kasih uh, kepada saudari Syafiqah Uh, sahabat saya di UAE uh, alhamdulillah berjumpa lagi kan kita di platform Zoom pada hari ini pertama-tamanya dan selama-lamanya kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu taala kerana telah mengizinkan kita untuk sama-sama uh, berkumpul dalam program ni untuk menambah ilmu pengetahuan menambah kemahiran uh, menambah sesuatu yang bermanfaat untuk diri kita dan mudah-mudahan Uh, menjadi uh, bekal so, untuk kita menjadi seorang yang bermanfaat kepada uh, orang lain insyaAllah uh, Pertama sekali uh, Saya ucapkan juga terima kasih kepada semua peserta yang hadir pada hari ini uh, InsyaAllah uh, hari ini satu pengembangan yang besar lah bagi saya uh, Bagi saya sebab Sebab uh, sebenarnya saya nak nak menyampaikan nak menyampaikan tentang content creator ni satu yang saya fikir lama sangat. Uh, sebab saya bukanlah orang yang biasa buat program tentang atau uh, ataupun penyampaian tentang content creator. Uh, tapi berada dalam kumpulan-kumpulan yang berfikir tentang content creator ni adalah sedikit pengalaman ya. Jadi insya-Allah kita tengok uh, slide untuk mulakan sesi pembelajaran kita. <coughs> Hari ini uh, mungkin saya tak banyak cakap dan peserta lebih banyak cakap <coughs> sama ada menjawab uh, persoalan yang saya tanyakan ataupun peserta-peserta boleh je nak tanya saya ketika saya memberikan penyampaian sebab bagi saya itu lebih uh, bermanfaat eh, untuk peserta sendiri bila uh, peserta ada persoalan dan terus Uh, terus kita bincang uh, dan persoalan-persoalan tu akan menjadi bermanfaat untuk orang-orang lain yang tak tak bertanya eh insyaallah. Kejap ya saya share screen. Okay, boleh nampak eh saya punya screen. Boleh boleh. Okay, uh, sepanjang saya beri penyampaian ni digalakkan untuk peserta beri respon secara verbal lah. Uh, sebab bila saya share screen ni saya akan kurang sikit buka chat. Uh, tapi kalau ada yang nampak soalan di chat boleh boleh bagi tahu kat speaker ada soalan. Okay, InsyaAllah tajuk kita hari ni, uh, tajuk program kita digital content creator from scratch yang mana uh, slot pertama berkenaan developing ideas to create high impact content. Kenapa perlu buat high impact content? Sebab konten-konten yang dah uh, berada dekat dekat media sosial ni lambat-lambat tapi um, tapi tak semestinya konten yang ada di media sosial ni akan daripada uh, sama ada pembaca, pendengar ataupun uh, followers Uh, ataupun pengguna media sosial kan. Jadi menjadi satu keperluan Untuk kita tahu Apakah ilmu Ataupun tips untuk menjadikan Konten yang kita uh, Bina ataupun konten yang kita Buat di media sosial sebagai Satu konten yang uh, Berimpak besar lah, Ataupun um, Mampu mempengaruhi Sesiapa pun yang akan menerima Konten kita itu Okey, uh, untuk hari ini, um, seperti yang tersebar dalam hebahan-hebahan uh, berkenaan program ni yang mana kita akan belajar how to develop ideas from start, how to create high impact content, trending social media platforms, optimizing your social media, generate income to sustain social media, expand content through effective collaborations. Seperti yang saudari MC kita dah sebut tadi kan. Ha, surat satu, surat dua, surat tiga, apa bezanya. Jadi saya akan sentuh dua perkara ni lah. Ha, iaitu how to develop ideas dengan how to create high impact contents. Nah, pertama sekali, sukalah untuk saya sebut sini dalam five pages one day. Siapa kat sini dia pertama kali dengan tentang five pages one day? Saya. Ha, ah, Yasmin lagi. ke ramai yang tahu. Saya kena buka chat. Um, I kenal mengenai Fah Pages one day tu through your uh, posting uh, ada talk dengan Datuk Dok Bakar. Ah, betul eh. Uh, itu antara benda yang uh, besar lah Fah Pages one day sedang usahakan sekarang. Sesi dengan Datuk Dok Bakar dan hari ni pun kita ada sesi dengan Datuk Dok Bakar. Uh, yang mana sesi tu merupakan sesi yang ringkas tapi berimpak tinggi. Uh. Ha. 15 minit je setiap minggu. Tapi selepas daripada perkongsian tu, kita akan nampak ramai penulis yang menulis semula apa yang dikongsikan oleh uh, Datuk Dok Bakar. Dan saya dalam content uh, dalam Papages Wonder sebagai content creator. Um, jadi uh, Alhamdulillah lah itu sedikit uh, sumbangan dan pengalaman. Okay, sekarang saya nak um, dapatkan Feedback daripada semua peserta uh, Tentang realiti konten Di media sosial Jadi uh, saya akan berikan link ni Sejak. Dekat ruangan chat um. <tell> <tell> okay. Semua orang boleh tekan link ni Dan uh, tulis uh, Jawapan masing-masing nika link ni apa realiti konten uh, di media sosial yang uh, yang semua peserta tahu uh, mungkin bagi dia uh, konten di media sosial hari ni banyak yang uh, bermanfaat ataupun bagi dia banyak yang melalaikan ataupun bagi dia perlu perlu improvement ataupun apa boleh tulis apa-apa kat situ kita akan tengok sama-sama Jawapannya nanti Ataupun uh, banyak uh, Banyak uh, apa, video ke konten uh, sekarang oh, Ataupun macam mana saya. ni Boleh nampak skrin saya? Boleh, boleh ha. So ini adalah respon daripada oh, Daripada oh. peserta hari ni lah oh, ha. AJK pun boleh tulis ada masalah Tak ada nama pun keluar kat sini Hmm, media sosial hari ni baik. Hiburan. Hmm. Tak bermak... Ya? Yeah? Tak keluar pun. Hmm. Tak dengar? Tak keluar pun. Tak keluar? Ha, kena tekan link dekat chat yang saya bagi tu. Oh, tak, kita orang nampak yang slides tu. Tak nampak yang 90 meter tu. Oh, tak oh, okay, okay. Sekejap. Jadi saya stop share. Okay, sekarang nampak? Okay, nampak, nampak. Lah. Okay, reality media sosial hari ni oh. baik ada yang kata hiburan, tak bermanfaat, tak ada pengajaran, banyak entertainment, educational type of content, komedi yang tak berakhlak, memenatkan. Mungkin ada orang <laughs> dia tengok media sosial lagi penat kan tengok the content. Ada yang bagus je, banyak skill belajar. Betul? Ada kalau kita follow banyak um apa page page ataupun channel-channel yang bagus banyak banyak skill yang kita boleh belajar. Ha banyak video lagi menarik perhatian. betul eh. Sekarang ni fasa macam satu perubahan kan daripada tulisan kepada video dan kalau kita tengok carta media sosial yang tinggi dia punya follower pertama sekali YouTube lepas YouTube baru Facebook kan. Uh, hiburan tanpa faedah ikhtilat berluasa ah uh, ikhtilat berluasa eh toksik ah uh, maksudnya so bahayalah benda sosial ni bagi sesetengah peserta yang ada dalam ni terlalu banyak konten berbentuk hiburan challenge ya you know? mengarut uh, banyak uh, apa hashtag hashtag kan kalau nak merdeka ni cik, uh, apa hashtag yang ada dekat TikTok ah uh, siapa dah tahu Hmm. Okay. Toksi, banyak video viral dengan konten yang tak bermanfaat, ada yang baik dan ada yang kurang impak. Cendekiawan atau orang yang berilmu perlu variasikan konten. Banyak yang melalaikan tapi banyak juga yang bermanfaat. Bergantung pada seseorang untuk memilih konten mana yang perlu mereka lihat dan ambil. Lah. Betul? Uh, macam saya cakap tadi tu kan. Kemudian ada konten peringatan tapi design tidak menarik. ini uh, pun satu yang uh, penting uh, ter terutama bagi orang-orang uh, yang berada dalam satu persatuan ataupun NGO yang ada misi yang besar, misi yang bagus tapi ah uh, design dia kurang menarik. Jadi orang tak tertariklah nak tengok berbanding benda-benda yang uh, hiburan kan. More to personal life orang, instrumental health semakin meningkat clickbait. Ah uh, clickbait ni apa eh? Hmm. Okey, kebanyakannya konten mengarut sebab nak raih viewer saja yang betul-betul bermanfaat sangat sikit. Banyak benefit, tutorial, tips senang nak study. Kurang berfaedah. Tak ada panduan yang jelas, motivating business bergantung pada orang atau channel yang dipuluh, ada yang baik, ada yang tidak. Banyak info yang dikongsi tanpa cek dulu, pala tahu. Ha, ini pun betul. Ha, menyebabkan uh, pengguna media sosial ataupun kita sendiri kadang-kadang keliru kan kalau tentang vaksin je contohnya kita kita jadi macam eh maklumat ni betul ke tak pas baca kat dekat Facebook orang lain lain pula tengok kat YouTube ni lain pula jadi kadang-kadang menyebabkan kita keliru kan ini sebenarnya kesan daripada orang-orang yang buat content di media sosial yang mana sebenarnya dia membentuk arus kan kena sebab tu kena pandai memilih konten. Ha, betul lah ni siapa yang tulis ni bagus eh. Okay insyaAllah kita ada lagi yang nak tambah. Ha, 32 orang yang dah hantar jawapan. <coughs> okay kita tutup dulu yang ni. Kita tengok balik slide. Okay. Jadi uh, Alhamdulillah terima kasih pada semua yang beri jawapan tadi. Um, saya setujulah, maksudnya ada yang baik, ada yang buruk, dan konten-konten uh, yang ada di media sosial ni sebenarnya mempengaruhi uh, pemikiran kita uh, dan kadang-kadang mempengaruhi kita nak buat satu keputusan sebagai contoh kita nak sambung belajar, kita nak uh, uh, nak buat satu keputusan, misalnya kadang-kadang kita membaca konten-konten di media sosial. Eh. Jadi antara orang yang uh, buat konten dan antara orang yang menerima konten, uh, kedua-duanya penting. Saya tak kata orang yang uh, buat konten lebih penting daripada orang yang menerima konten. Kalau tak ada orang yang nak menerima konten, tak gunalah orang yang buat konten kan. Uh, tapi apa yang jauh lebih penting adalah um, adalah konten apa yang kita nak buat kan. Kalau kita Hadir bengkel content creator ini. Content apa kan? Okay, sekarang ni saya, um, boleh buka mic untuk um, untuk berikan jawapan <coughs> ataupun feedback. Apa content mereka? Ini ha, saya tunjukkan beberapa syarikat-syarikat uh, yang terkenal ataupun individu yang terkenal. Boleh sebutkan, boleh kongsikan. Apa content mereka? Contohnya Petronas. Ha, apa content mereka? Apa yang uh, semua peserta terbayang bila sebut tentang Petronas. Iklan raya, beli, iklan, raya. Bah, iklan raya. beli minyak. Beli <laughs> minyak. Iklan raya. Okey. Iklan ju, super Iklan raya tengok kebanyakan orang akan jawab iklan raya sedih kan. Iklan yang banyak menyentuh perasaan uh, siapa punya menontonlah. So bukan setakat um, dengan isi minyak aja Petronas ni terkenal tapi bagaimana dia menyentuh uh, hati rakyat Malaysia dengan iklan-iklan yang, um, yang sedih kan. Kadang-kadang lagi-lagi iklan raya lah. Okay. Yang kedua Ajar. siapa pernah dengar uh, channel Ajar di YouTube. pendidik? Uh, apa yang ada dekat Ajar ni? Apa konten mereka? Ha, ke tak? Sains. Ha, berkaitan sains kan. Video-video yang uh, menyentuh uh, ilmu sains dan perkara-perkara yang kita boleh kata ada juga sejarah ataupun satu um, satu penemuan-penemuan baru kan daripada kadang-kadang daripada jurnal-jurnal yang dorong uh, yang uh, saudara Haziq dia punya founder dia saudara Haziq um, Daripada jenis-jenis yang dia baca, dia kaji Lepas tu dia jadikan konten di YouTube Lepas tu, ok, Mr. Kokom lah. Siapa tak kenal Mr. Kokom kan? Apa konten Mr. Kokom? I, dra uh, video drama Abi. Video apa? Video kelakar? Video pendek yang ada mesej. Video pendek yang ada mesej. Okey. Betul? Ha, terima kasih ya. Eh. Saya dah Okey ni. Siapa kenal Hairul Hakimin Muhammad? Ha, nah, ni kat Facebook eh. Kalau tadi kita tengok uh, syarikat uh, minyak di Malaysia. Kemudian ni channel YouTube. Ni channel YouTube. Kemudian uh, Hairul Hakim Muhammad ni um, di Facebook. Siapa kenal Hairul Hakim Muhammad? antara uh, ciri uh, ending with iklan uh, Kenal okey uh, apa yang <coughs> apa konten Hairul Hakimi Muhammad ni banyak memberi tips menulis konten uh, setuju dan uh, dan <coughs> Hairul Hakimi Muhammad ni antara orang yang Uh, bagi saya semua orang dalam dalam program ni perlulah a uh, follow hati Muhammad ni sama ada dekat Facebook ataupun beliau punya Telegram. Ha dekat sini beliau tulis tiga tiga fokus, kembara, tulis kemanusiaan. Maksudnya um, dalam media sosial ini yang beliau pilih untuk menjadikan uh, konten utama sama ada berkenaan kembara penulisan ataupun isu-isu kemanusiaan. Okey, sebelah ni Khairul juga tapi bukan Khairul Hakimin, Khairul Amin. Ha. Khairul Amin ni terkenal dengan Ah, ha, resepi-resepi masak ni dekat Instagram. Jadi saya sengaja tunjuk contoh-contoh yang pelbagai sama ada Daripada YouTube sama ada daripada Facebook sama ada daripada IG Supaya aa, kita nampak sebenarnya content creator ni Dia ada banyak platform dan aa, kita boleh nak fokus satu media sosial Ataupun beberapa bergantung kepada kemampuan aa, Sama ada kemampuan individu ataupun kemampuan tim aa, Untuk aa, bina konten resipi-resipi cepat lagi pantas apa yang membezakan aa, mereka dengan sesetengah content creator yang lain adalah bagi saya berkenaan konsistensi. Semua orang yang nak menjadi content creator, dia perlu ada sifat konsisten aa, untuk berkongsi. Sama ada isu-isu tu berkaitan aa, parenting ataupun apa-apa, Um, semua tu perlukan konsistensi Barulah orang akan tahu uh, Ini content kreatif yang bagus yang baru orang akan follow Dan barulah dia punya engagement Dengan uh, masyarakat di media sosial uh, Lebih uh, rapat Berbanding orang yang buat sekali-sekala Jadi uh, dekat sini kita akan tengok niche media sosial Ada tiga bahagian Yang pertama RM Yang kedua site Yang ketiga adalah crowd <coughs> RM ni maksudnya Um, posting yang kita buat kita dapat duit uh, Sama ada video ataupun penulisan Ataupun poster Posting yang kita buat tu adalah memberikan kita RM Yang kedua site uh, Posting yang kita buat tu uh, Untuk membina engagement uh, Sama ada orang akan like sahaja Ataupun orang tu akan like dan komen Ataupun dia komen sahaja tetapi dalam rangka um, menambah engagement lah Ketiga, crowd Crowd ni maksudnya uh, posting yang kita buat um, Dikongsi oleh orang lain Apabila dikongsi Maka akan mengumpulkan crowd dekat kita punya um, Kita punya account Sama ada channel Ataupun channel youtube Ataupun facebook Ataupun instagram Ha. Bila orang share barulah uh, ada crowd dan uh, uh, yang terbaik <coughs> content creator yang terbaik dia, dia, ada tiga tiga ciri ni yang mana um, dia ada content yang uh, mengumpulkan crowd, kom, content yang um, menghasilkan engagement, content yang boleh memberikan dia pulangan dari, bentuk duit. Okay. <coughs> Kemudian, okay, apa posisi anda? Ada banyak uh, posisi di media sosial sama ada anda merupakan seorang guru, pelajar, wartawan, suri rumah, pengurus syarikat, usahawan. Nah, uh. sekarang ni bila bila COVID-19 ramai usahawan-usahawan yang lahir. Kan? Walaupun uh, dulu uh, bekerja sebagai seorang yang uh, bekerja tetap dapat gaji tetap. Tapi bila COVID-19 ni, tambah lagi setiap pekerjaan sebagai usahawan kan. Jurutera, penulis dan banyak-banyak lagi. Seterusnya, bagaimana kita nak menentukan posisi. Pertama, perkara yang paling tinggi tahap pengetahuan. Maksudnya, kalau orang tanya kita je, kita boleh ulas, kita boleh tulis, kita boleh berikan pandangan kita. Kedua, perkara yang paling disukai. Yang ini pun penting sebab boleh jadi perkara tu um, uh, perkara yang apa perkara yang kita nak kongsikan tu kita kita suka tapi ada tahap yang kita paling suka <coughs> suka sikit uh, dan uh, suka biasa-biasa kan uh, so penting untuk menjadi content creator ni dia tahu ataupun dia buat perkara yang paling uh, disukai yang ketiga perkara yang banyak titik persamaan dengan orang lain. Apa maksudnya? Maksudnya contoh orang tu suka macam Harul Hakim tadi kan kita boleh tengok dia berkongsi tentang penulisan. Okay. Penulisan ni memang ramai orang boleh jadi penulis sama dan dia bukanlah satu Uh, give apa bakat tetapi satu yang boleh diasah. Jadi bila dia tulis tentang penulisan, perkongsian tu boleh uh, mengumpulkan crowd uh, macam tu ataupun berkaitan makanan macam Khairul Khairul Amin dekat uh, IG kan siapa je tak suka makan semua orang mesti setiap hari fikir tentang makan hatta orang berpuasa pun fikir nak sahur makan apa nak buka puasa makan apa jadi perkara yang menjadi titik persamaan dengan orang lain adalah perkara yang boleh menjadi kita punya uh, posisi dekat media sosial Contoh yang saya beri kat sini Senaraikan perkara yang anda suka uh, Ini adalah orang yang berlainan eh. Pertama, uh, orang pertama ni dia tulis, membaca, kedai buku Menulis, belajar, masak, sukan, travel, tempat pelancongan Ini uh, peringkat pertama eh, bila kita nak masuk uh, Sebagai content creator di media sosial First kali memang kita kena tentukan apa posisi kita. Dan pada waktu ni kita kena uh, be free. Tulis je apa sebenarnya yang kita suka. Ha, macam itulah. Orang kedua, masjid, haiwan, peliharaan, motivasi, uh, motivasi cinta, gaya hidup sihat, hiking, mancing, dakwa terbiar. Seterusnya, melukis, alkohol, ambil zelah, kena perempuan, perempuan hadis, di rumah, penantian. Dah banyak lagi tema-tema yang menjadi uh, pilihan masing-masing uh, lah untuk dikongsikan di media sosial. Uh, paling banyak pilih lima. Okay, daripada banyak-banyak yang anda senaraikan ni, uh, pilih lima um, ataupun tiga pun okey untuk menjadi satu konten yang uh, tema yang secara konsisten anda kongsikan. Okay. Bagaimana kita nak menilai posisi uh, daripada minat yang anda senaraikan anda nilai balik. Oh, kalau membaca ni bagaimana tahap pengetahuan saya? Bagaimana uh, tahap kesukaan saya terhadap isu tersebut? Saya memang sangat-sangat suka membaca. Ha, bolehlah bagi sembilan. kan Daripada skala satu sampai sepuluh. ah ha, kalau macam yang dekat sini saya bagi contoh je. Ada orang dia tujuh kan. Daripada kedai buku, dia suka kedai buku lagi berbanding membaca. Menulis tujuh. Belajar enam. Ha, uh, masak lima dia suka juga masak tapi yang, kalau banding dengan membaca membaca lagi suka sukan enam uh, jadi daripada penilaian yang banyak, banyak ni anda pilihlah yang paling tinggi enam tujuh lapan sembilan uh, antara isu yang boleh untuk anda pilih sebagai posisi anda di media sosial. Kemudian, okay. Sekarang kita kita buat latihan memandangkan uh, waktu 9.36 jadi saya singkatkan masa kepada 5 minit boleh sekarang senaraikan apa posisi uh, media sosial saya ataupun tak kisahlah anda nak datang uh, dalam program ni sebagai individu ataupun wakil kepada mana-mana persatuan um, cuba senaraikan apa posisi saya di media sosial, apa posisi persatuan saya di media sosial kemudian um, saya akan pilih um, dua orang boleh untuk untuk kongsikan sama-sama. Sekarang 9.36 jadi um, tiga minit uh, fikirkan Ataupun okay, lima minit fikirkan, ha, minit ke enam dan ke tujuh kita dengar perkongsian daripada Jadi. Uh, Jadi. seorang atau dua. Boleh? <coughs> Kalau nak tanya soalan boleh boleh tanya. <coughs>

Mungkin uh, yang bertanya boleh tulis soalan di bahagian chat supaya saya boleh baca. Wow, oh, oh, ni soalannya. What inspire to share content in social media? Okay, Responsive okay. Responsible use of technology, design for the Uh, what is sebagai penjual buku, baca isu semasa. Apa, um, saya kurang jelas soalan ni. Apa yang menyebabkan seseorang itu terinspirasi? Okay. Apapun uh, yang menyebabkan seseorang itu terinspirasi ataupun uh, satu uh, persatuan itu menetapkan untuk berkongsi se sebuah konten, dia berbalik kepada uh, matlamat ataupun uh, tujuan penggunaan media sosial orang tu. Sama ada uh, contoh kan, ada orang tu uh, ada banyak ada banyak tujuan lah. Contohnya ada orang tu cita-cita jangka masa panjang ni lagi lagi 10 tahun nak jadi penulis buku. Jadi um, Cita-cita nak menjadi penulis buku tu menolak dia untuk menulis di media sosial. Jadi daripada tu, kita, orang tu boleh pilih satu isu <coughs> satu isu untuk dia menulis secara konsisten ha dan dan selama 10 tahun selepas 10 tahun tu dia dah bina satu uh, persepsi terhadap follower dia bahawa dia adalah penulis dan orang pun uh, dah mula follow dia dalam tempoh 10 tahun tu dan dia pun boleh keluarkan Buku selepas 10 tahun tu So yang menginspirasikan orang Lain-lain berbeza-beza Ada orang atas faktor dia nak ber aa, berba, apa Menjadi orang yang Bermanfaat dalam bidang penulisan Ada orang sebab Dia nak kongsikan kisah kehidupan Ada orang dia nak educate aa, Yang ni sebenarnya saya akan kongsi Pada slide seterusnya Tujuan-tujuan Ataupun motif-motif yang menyebabkan Konten uh, ni dibuat di media sosial Ada orang nak Educate, ada orang dia nak entertain je Ada orang dia nak Inform, uh, so berbezalah Dia okay. kenapa? Tak ada satu minit lagi kan? Okay. Hmm, boleh tengok ah kan, slide ni sementara. Hmm. kita tunggu berapa orang. Okey. Uh, dah lima minit. Saya nak pilih. Boleh eh saya panggil mana, -mana. atau ada yang nak volunteer nak kongsikan posisi di media sosial? si okay, saya nak jemput saudari Jamilah Shakira boleh kongsikan posisi anda di media sosial ada saudari Jamilah Shakira Okay, uh, tak ada respon eh. Kita cuba pula saudari Am Nur Amirah Liana. Ah uh, ada. Okay, okay. Uh, Assalamualaikum, warahmatullahi teruk okay. itu. Uh, nama saya Nur Amirah Liana. I'm uh, a non IIM community. Okay, <laughs> okay. Uh, posisi saya, uh, saya rasa macam. Uh, menulis lah insyaAllah because I can't think uh, of anything that I want to share uh, except writing about life lessons uh, mostly yang I share kat WhatsApp status about life lessons lah hmm, life lesson, Okay bagus lagi ada satu saja posisi uh -huh. oh. <laughs> tak nak fikir dulu so ah uh, platform yang saudara Amirah gunakan Um, for Uh, at this moment Just Whatsapp status And telegram lah Oh Ada channel eh uh, Channel tu Just for Kawan-kawan uh, yang rapat lah <laughs> Okay Okay Bagus uh, Okay Alhamdulillah Okay Lepas tu kita tengok Seorang pula Lelaki um, ada tak Ramai perempuan lah Peserta kita hari ni pun lelaki. Okay, PJK lelaki. Okay. Dal Heri ni lelaki ke perempuan? Okay, kita panggil AJK lah. Saudara Ali. Mungkin boleh kongsikan ah ha. Jadi kita dengar daripada saudara Zalheri. Minta maaf kalau saya salah sebut nama. boleh ha, nanti boleh kongsikan. Selepas saudara Ali kongsikan. Assalamualaikum ha, boleh dengar? Boleh, boleh. Um, platform yang saya guna ialah uh, sekarang ni website untuk buat uh, apa blog lah tapi mungkin plan nak tukar platform so yang saya pernah cuba buat ialah untuk menulis lah menulis okay satu saja posisi uh okay saudara ah uh satu saja okay seterusnya uh, saudara Zalheri Okey, tak apa. Boleh tulis di bahagian chat. Ha, uh, ni sekadar untuk kita dapat uh, manfaat daripada peserta-peserta yang lain. Hmm, saya nak sharekan boleh? Boleh, silakan. Ha. Uh. Ha, uh, kalau saya punya uh, sebagai seorang student yang ambil uh, pendidikan bahasa Arab, yang ambil bahasa Arab lah. Okay. So, saya juga ada uh, buat buku juga. Uh, buat, maksudnya buat macam marketing juga lah. Marketing untuk buku. Untuk uh -huh. Uh, syarikat buku. Dan sebagai pembaca buku dan juga uh, okay. student yang ambil bahagian bahasa. Uh, sebab so, saya ada belajar bahagian. Bah belajar uh, linguistik sikit lah. Dan uh, saya punya sudah Ada lah beberapa post ni Saya dah buat dekat saya punya social media Saya hmm. gunakan uh, Instagram dan juga Instagram, Twitter dan TikTok Okay So uh, posisi di Instagram, Twitter dan TikTok Tu sebagai apa selain penulis um, Sebagai Student yang Student Bahasa Arab Okay lah. ha. Ada ada tentang ilmu, uh, ilmu ilmu berkaitan bahasa Arab. Ha uh, ada. Ah uh, okey. Ha uh, nanti boleh boleh letak betul media sosial dekat bahagian chat tu nanti mungkin kawan-kawan lain boleh follow eh. Ha. Uh. Okey. Uh, itu contoh-contoh yang kita ada dalam kalangan uh, peserta kita sendiri. Alhamdulillah. Okey, seterusnya ah uh, ni balik pada okey. Balik kepada soalan saudari Murni tadi kan apa motif buat konten apa yang menginspirasikan seseorang untuk buat konten pertama to educate kedua to inform ketiga to inspire keempat to entertain dan kelima to monetize dan kelima lima motif ni berkait rapat dengan niche macam saya sebut tadi yang terbaik kalau orang yang buat konten tu dia boleh kumpul crowd dia boleh buat side iaitu engagement, yang ketiga dia boleh memberikan pulangan wang aa, sama ada sikit ataupun banyak, aa, lagi banyak, lagi tinggi crowd dia kebiasaannya lagi banyaklah RM dia, kan? apa contohnya crowd ni aa, kalau to educate ni perkara-perkara yang orang boleh terus faham dan buat orang uh, orang baca orang eh, boleh terus faham. Orang uh, tengok video tu orang boleh kumpul faham mesej yang diberitahu to educate. Dan uh, antara banyak-banyak konten, -banyak konten to educate inilah yang paling uh, berkesan untuk kumpul crowd. Uh. kita kalau buat konten kalau boleh uh, jangan uh, orang sekadar like atau komen tapi pastikan ada share. Share tu yang kita nilai Kalau kat Facebook kita boleh tengok lah Berapa ramai orang share kan Tapi kat Youtube dengan Instagram saya tak pasti Macam mana nak menilai cuma kita boleh tengok Kadar orang view kan Okay Okay tak mengapa eh Okay seterusnya tu Inform, inform ni adalah Orang tu buat review atas sekadar nak beritahu Contohnya Uh, kalau orang yang ambil uh, isu tentang makan kan dia cerita tentang restoran yang paling sedap dekat kampung saya walaupun ni cerita uh, betul uh, orang rasa orang-orang yang cakna tentang isu makanan ni dia akan share oh bagus ni dia pun dia punya restoran pun boleh buat macam ni ataupun syarikat-syarikat perusahaan, -syarikat perusahaan kecil dekat Malaysia boleh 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 ikut apa yang dia, dia buat kan nak beri, beritahu ni memang betul-betul nak beritahu lah tapi kalau tu inspire kisah-kisah kejayaan contohnya kalau kisah tentang restoran tadi kita bagi tahu restoran ni dekat sebelah bangunan sekian-sekian Berwarna sekian-sekian Tapi kisah-kisah kejayaan Kita cerita tentang founder dia Apa yang founder uh, syarikat ni buat uh, Sehingga mencapai keuntungan Satu juta dalam masa sebulan uh, tu, Itu adalah kisah-kisah kejayaan Jadi kisah-kisah macam ni Biasanya akan mengumpulkan crowd lah uh, Kemudian entertain adalah Benda-benda uh, yang menyebabkan orang engage dengan uh, Kita punya media sosial Sama ada dia dia cakap dia check in kat satu tempat ni ataupun dia share gambar dia selfie kan ha kalau IG kalau dekat IG biasa uh, gambar selfie ni dekat apa ni dekat story dia kan uh, ataupun buat uh, apa tu panggil Q&A kan ha uh, dekat IG story guna background guna uh, background ni uh, contohnya macam dekat Facebook uh, uh, profile picture tu Uh, dia tukar uh, sebagai uh, saya sudah dibaksin contohnya kan uh, so benda tu dia create engagement tak ada apa-apa pun kita nak uh, cakap semua nak create engagement ataupun buat lawak jenaka lah nah, ini biasalah banyak lah macam kalau kita tengok yang komen-komen dekat uh, masa mula-mula kita sebelum uh, sebelum saya beri penyampaian tadi pun kita tengok ramai kan yang komen Uh, media sosial ni banyak hiburan. Uh, tapi sebenarnya dia ada tujuan dia. Bukan saya saja uh, kita tak boleh uh, bukan tak boleh uh, sebaik-baiknya content creator ni dia memang kena ada uh, sedikit benda-benda yang menyentuh emosi menyebabkan orang boleh engage dengan channel ataupun uh, account tersebut. To monetize RM, hard sell dan soft sell. Um, antara hard sell dengan soft sell ni pun. Uh, Terpulang kepada masing-masing nak guna yang mana Tapi kebanyakannya uh, Tak silap saya saya pernah hadir kelas 80% uh, hard sell lebih berkesan Berbanding soft sell Kalau saya salah boleh betulkan eh. hmm. So boleh pilih Ada ha. orang dia lebih suka soft sell Ada lah. orang lebih suka hard sell Bo um, Boleh faham kan hard sell dengan soft sell ni hmm, Kalau tak faham boleh tanya eh. Okay Seterusnya Sebenarnya hari ini tak banyak yang saya boleh kongsikan pun sebab masa kita agak singkat kan. Tapi saya percaya bagi orang-orang yang inginkan sesuatu, dia akan belajar sesuatu walaupun sesi ini sangat singkat. Okay, seterusnya, high impact content. Yang ini yang penting. Untuk setiap orang analisa konten yang dia ada. Konten yang dia nak buat. Pertama fakta. Maksudnya um, fakta yang dia ingin kongsikan. Sama ada dekat Facebook, um, contoh dia kongsikan data sekian-sekian. Fakta tu mesti betul. Ataupun kisah kejayaan tentang orang uh, orang, orang yang berjaya, fakta tu mesti betul. Um, ataupun tentang um, macam kita buat review sesuatu movie, review buku, review um, Uh, tempat-tempat pelancongan yang kita pergi, fakta mesti betul. Yang kedua, bahasa. Bahasa ni terpulang pada orang tu juga nak guna bahasa Inggeris atau bahasa Arab atau bahasa Melayu tapi perkara yang penting uh, adalah menulis dengan perkataan yang penuh uh, sebab di media sosial dia ada sistem uh, translate original translate tu kan. Ya. Yeah. So kalau kita tak tulis dalam perkataan yang penuh, uh, perkongsian kita tu tak boleh reach crowd yang lebih ramai. Ada orang mungkin sebenarnya uh, dia bukanlah orang yang berbahasa Melayu dengan fasih, tapi bila ada uh, apa original translate kat media sosial, dia pun boleh dapat apa yang kita kongsikan tu. Uh, macam dekat YouTube dia ada subtitle tu kan, so pentinglah untuk kita bercakap dengan bahasa yang uh, baik uh, tulisan penuh dan menjagalah tata bahasa, ataupun ada juga sesetengah content creator, dia memang create uh, macam cara dia berkongsi tu dengan menggunakan uh, apa panggil, slang ah, uh, slang yang tertentu kan, uh, tu terpulang kalau dia nak guna macam tu kena konsisten. Ha cara dia nak brandingkan diri dia kan. Ketiga, emosi. Emosi ni bukan dia menyatakan hari ni saya gembira. Ha um ataupun hari ni hiba sangat melihat ayah saya pulang setelah 10 hari kuarantin contohnya kan. Tapi emosi ni perlu divisualkan. Ha contohnya um Um, contohnya uh, bila mak masak masakan sedap kan uh, kecur air liu saya apabila melihat uh, menghidu bau yang enak daripada dapur uh, kita visual kan ataupun uh, bila uh, satu peristiwa tu kita kata saya memeluk erat uh, sahabat yang telah uh, lama uh, sahabat lama yang telah berpisah lebih 10 tahun sambil menitiskan air mata. Ha jadi lebih nampak emosi tu bagaimana. Jadi dalam penulisan terutamanya perlu divisualkanlah. Kemudian impak positif ni uh, adalah uh, bahan yang kita kongsikan tu, bahan yang uh, orang boleh terus praktik, orang boleh terus faham, orang boleh terus ikut. Ha uh, itu itu indikator untuk tahu benda tu impak positif atau tidak kalau kita just macam membebel kan dekat media sosial tapi uh, orang macam tak faham apa yang kita kongsikan orang tak boleh nak ikut uh, orang tak boleh um, tak boleh follow maka uh, perkongsian tu dia akan jadi mungkin dia akan sekadar dapat like dengan dengan komen tapi tak dapat share uh, bila tak dapat share perkongsian tu tak menghasilkan impak yang positif lah ataupun impak yang besar kepada uh, pengguna media sosial okay. seterusnya uh, latihan dua ni senang je apa beza hard sell dengan soft sell uh, sekejap ada soalan lagi tak okay. hard sell ni adalah uh, kita sebut secara jelas uh, saya jual uh, buku ni dengan harga RM25, siapa nak boleh PM saya jual kek ni dengan harga ha, contoh penjual Mama Sap kan, ejen eh, Mama Sap. Ha, saya jual kek ni dengan harga RM55. Sekarang ada promosi um, RM35 je promosi Merdeka. Siapa nak boleh PM. Ha, tu hard sell. Kalau soft sell, kita tak cakap secara direct kita jual. Contohnya kita ceritakan uh, tentang sebuah buku. Kan. Eh buku ni uh, memberikan saya uh, satu perspektif yang baru. Uh, kalau sebelum ni saya rasa putus asa dengan kehidupan tapi lepas saya baca buku ni saya tahu apa yang saya nak buat untuk bangkit daripada kegagalan saya pada masa lalu. Uh, kalau saya, uh, dia tak sebut pun saya jual ataupun mungkin dia sebut di hujung-hujung ayat tapi secara mudah difahaminya soft sell ni lah dia dia iklan secara tak langsung ha, macam tu lah tak sebut secara jelas ok ok sekarang ni ok uh, sebelum tu ada berapa minit lagi yang kita ada saudari Syafiqah 12 minit. Okey, saudari Sakinah Syak dah jawab eh. 12 minit. Okey, Alhamdulillah. Okey, sekarang fikirkan satu contoh konten yang memiliki empat ciri konten berimpak tinggi. Sama ada aa, nak analisa konten sedia ada ataupun, ataupun berikan contoh anda sendiri. Yang ni saya beri masa lima minit. Kemudian lima minit berbaki tu aa, kita dengar beberapa orang punya perkongsian. Um, dan lepas tu penutup case Kita dengar dalam dua atau tiga orang lepas tu kita tutup. Ni boleh fikirkan. Kalau tak faham soalan saya ni boleh tanya. Satu contoh sahaja. Ha, mungkin kalau tak ada idea nak cari kat mana kan. Ah ha, boleh boleh buka. Um, boleh buka ataupun boleh semak Contoh-contoh uh, syarikat yang saya tunjuk tadi contoh Harul Amin punya ataupun Harul Hakim punya Facebook ataupun uh, boleh buka mana-mana influencer punya uh, account Instagram ke Facebook ke YouTube ah uh, Mr. Kokom ke uh, siapa lagi tadi ah uh, Petronas ke uh, cuba analisa ada tak empat ciri konten ni uh, dia setiap uh, Ha, channel ajar tu ke setiap account tu kalau dia ada empat ciri ni insyaallah dia punya konten boleh viral ha viral ni kalau kalau dekat Facebook ha, saya minta maaf lah untuk pengguna ha, Instagram ataupun TikTok ataupun ha, guna media sosial lain Facebook saya memang banyak kongsikan berkaitan Facebook sebab saya banyak lebih banyak menggunakan Facebook berbanding media sosial lain. Uh, tapi uh, kalau dekat dekat Facebook biasanya kalau dah 100 orang share itu dah viral. Okey. Sementara tu saya saya mungkin boleh kongsikan berapa perkongsian eh uh, dekat saya kongsikan dekat Ni boleh tengok ah. Uh, kalau nak analisa daripada link yang saya bagi ni pun boleh. Ni uh, post post saya tak silap. Post dekat Facebook. Uh, yang saya buat uh, dapat apa? 2.3 eh 23k uh, share. Boleh tengok ni Facebook juga. Ini Instagram. Macam ni tak boleh nak copy. Okey boleh. Yang ni tak silap saya. Berkaitan ah buku. Berkaitan buku. Itu so, Facebook juga. Hai, hmm, saya bagi. Nampak ke link saya bagi tu? Ada ada. Mana? Okey. Kalau dah cukup 5 minit boleh beritahu boleh beritahu saya Saya tak tak set pula masa tadi. Hmm, tak.

Okay. Um, kita panggil eh. Sorry. Okay, boleh saya... Okay, saudari Isar Hanani. Ada? Ada tak saudari Isar Hanani? Okay, tak ada. Saudari Najwa Abdul Rahim. kes. Tak ada. Saya nak pun Okay boleh. Tapi saya guna yang contoh tadi yang jajan tu kan. Um, jajan so, uh, uh, yang yang Facebook tadi tu. Hmm. Uh -huh. daripada um, jadi yang yang apa maksudnya daripada konten ni empat uh -huh. ciri right? Yang saya faham yang kita ambil daripada tadi tu dah kan fakta bahasa emosi dan impak positif. Macam tu ke? Ah. Okey, uh, jadi kalau kat sini kita boleh tengok fakta dia banyaklah maksudnya kajian. Ni kan dia bagi tahu kajian daripada um universiti ni. Jadi uh -huh. kat sini jadi dan penyakit kronik. Ah uh, itu kita boleh uh, tengok dari segi fakta. Dan bahasa bahasa dia sangat maksudnya tak melirih. Uh -huh. Dia dia pun dalam lima barisan empat barisan Tarisan kan So kita sukalah nak baca sampai habis Dan dari segi emosi Kita boleh tengok dekat yang ayat dia kata uh, Zaman yang mana umur 20 tahun pun Dah ada yang kena potong kaki Jadi kita boleh bayangkan Alamak sakitnya kena potong tu kan Serangan jantung lagi Jadi impact positif Okay lepas ni dah tak nak makan jajan dah Sebab nanti akan uh, Kita akan sakit lah So banyak lagi makanan lain boleh makan Okay itulah Antara yang saya boleh dapat InsyaAllah. Bagus? Ha bagus. Dan uh, fakta berkaitan jajan. Maksudnya gaya hidup sihat. Itu tema. Tema dia gaya hidup sihat. Ataupun uh, kalau penulisan tu Taufik Razif kan penulisnya uh, dia banyak berkongsi tentang uh, parenting ataupun cara mendidik anak-anak uh, kan. Uh, jadi Taufik Razif ni untuk orang-orang yang uh, suka isu-isu ni dia akan uh, berkumpul dekat situ dia akan follow macam itulah ok memandangkan uh, kita dah 10.8 minit saya saya skip uh, maksudnya uh, kita dengar satu saja daripada saudari Maria Hassan uh, kita nak beri ruang kepada slot seterusnya ok ini last apa strategi saya dalam menjadi pembuat konten? Yang ni um, boleh jawab dekat bahagian cek hmm. Okey, masing-masing boleh tulis Okey, strategi saya dalam menjadi pembuat konten Okey dapat eh. Sekejap. Hmm. Okay. Tekan link yang dekat bahagian chat tu Lepas tu boleh tulis kat sini boleh ke tulis buat research okey lagi dalam program, program macam hari ni ke engagement kaitkan dengan real life experience banyakkan membaca ah, betul eh banyakkan membaca ni poin yang sangat bagus sebab uh, buku dia ada banyak isu kita nak jadi apa-apa pun kita nak pilih posisi apa-apa pun dekat media sosial kita cari je buku-buku tentang perkara tersebut Buat planning untuk posting Satu hari nak buat berapa posting Tambah ilmu Perbaiki bahasa Banyak banyakkan baca sama Pilih niche Niche Pilih niche Untuk niche ni sebenarnya Kalau boleh Tiga-tiga ada Site Crowd Dengan RM Tapi yang kita perlu pilih adalah Kita nak um, nak tema apa? Kita nak posisi apa? Itu lebih penting. Okay, insyaAllah. Uh, memandangkan kita dah 10-11 minit. Uh, nanti saya kongsikan, uh, semua orang boleh tu, teruskan tulis. Nanti saya kongsikan dalam grup peserta. Hasil uh, jawapan-jawapan peserta-peserta yang lain. Jadi kita berhenti di sini. Uh, strategi seterusnya adalah stay dalam uh, program ni. Stay dalam Program ni dan belajar sampai habis, kemudian amalkannya. Eh. Insyaallah itu sahaja daripada saya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Uh, mungkin tak dapat nasihat banyak sebab masih agak singkat. Tapi saya percaya uh, untuk peserta yang kekal berada sampai habis program ni akan dapat satu yang baru. Insyaallah. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, jazakumullah khairan kathira. terima kasih banyak-banyak. Semoga Allah merahmati mu, sister Husna. Alhamdulillah, uh, bermanfaat ke tak bermanfaat? Ha, ramai ilm, masih semangat lagi ke ni semua ni? Ha, cuba komen sikit. Semangat ke tak semangat? Dapat ilmu baru ke, dah dapat? Uh, dah dah tahu dah ke? Ha. Semangat lagi tak? Ha, semangat. Insya-Allah bermanfaat. Baik. Jadi saya nak macam conclude lah sikit kan nah, Yang macam antara banyak sangat Sister Usnaf kongsikan kita benda-benda yang baru kan Jadi antaranya yang macam yang saya boleh conclude Kita consider diri kita, passion, posisi dan macam-macam lagi Kemudian kita tengok realiti, apa yang ada Kita tiru basi lah. contoh kan Memang iklan Thailand, apa yang menyentuh hati Jadi perlulah dari hati kan nah, Dan akhirnya konten tu sendiri Strategi, matlamat, Uh, ciri ciri high impact ha uh, sebab kita nak memberi satu sesuatu tu kita nak buat semua sungguh jadi of course yang high impact tu akan memberi kesan yang lebih besar kepada kita dan orang lain dan uh, kita nak bermanfaat kepada orang lain jadi uh, alhamdulillah kita akan teruskan ke sesi kita yang seterusnya uh, bersama brother Hazmin dalam memilih platform pula ha uh, macam mana kita nak pilih platform yang terbaik uh, apa ada bonus pengurusan kewangan Hai dan sebagainya lah insyaAllah. Jadi tanpa membuang waktu, Brother Hazmin okey ke? Assalamualaikum Brother Hazmin. Assalamualaikum. Alhamdulillah okey boleh okey lah. Okey okey. Okay. insyaAllah. Okay, Allah insyaAllah. Jadi saya pas paskan lah okay. uh, pentas kepada Brother Hazmin Surakati. InsyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi ajma'in. Alhamdulillah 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 uh, memberi peluang kepada kita untuk bertemu hari ini insyaAllah Di, uh, Salam perkenalan lah daripada saya, Muhammad uh, Hazmin dan juga terima kasih kepada semua EJK Terima kasih kepada semua uh, pihak yang menganjurkan ni lah program ni dan sudi lah untuk uh, bersama-sama hari ni lah InsyaAllah uh, Sebelum tu anak nak tengok peserta berapa orang tu yang ada dalam ni 49 peserta tolak AJK berapa? Mungkin AJK boleh join sekali kot. Oh iya kan mana ya ha. juga peserta juga lah. Kita dalam bang bang semua. Ha. Okay. Uh, sebelum tu anak nak share screen lah. Sana. Okay. Uh, Nampak kah? Semua? Nampak. Nampak. InsyaAllah uh, sedikitlah pengenalan daripada Ana uh, Sekarang ni Ana uh, menguruskan uh, kira tiga benda lah Antaranya uh, untuk Yayasan Jarih Afiat Ana Uh, memegang juga bahagian uh, media juga uh, dalam yayasan jaring Afiat uh, kalau boleh tengok boleh lah search yayasan jaring Afiat ni antara uh, yayasan di bawah Olive House ataupun uh, Afiat Group lah dalam ni Ana banyak buat projek dan juga buat lah marketing untuk yayasan ni juga dan juga Ana co uh, corporate Ah, uh, eksekutif nah, ni buat bahagian-bahagian ni lah urusan pentadbiran corporate untuk syarikat Olive House dan juga ataupun uh, Fiat Group lah Fiat Group ni dia punya syarikat yang lebih besar HQ dan juga dalam masa sama content creator untuk Kunanta lah mungkin uh, tak tahulah kalau ada yang belum kenal Kunanta yang kita tengok kita share screen kita akan tengok sedikit lah macam mana pentadbiran dalam platform-platform ni kita tengok uh, salah satu lah insyaAllah anda akan share screen saya tengok macam mana apa yang kita boleh godek-godek dalam platform yang ni lah insyaAllah uh, ok sebelum tu anda nak tahu juga lah di dalam anda punya uh, kata audience ni peserta ni banyak daripada golongan mana maknanya ada dalam pendidik ke sebab kita nak nak tahu juga anda nak adjust dengan anda punya Uh, kata apa penyampaian ni nak tengok majoritinya daripada a uh, pendidik ke ataupun uh, a apa a uh, pelajar ke macam mana apa tujuan nak masuk platform ni nak kena tahu jugalah nak buat niaga ke kan kalau niaga cara dia lain platform ni kita nak kena kita nak kenal ni. Jadi Ana minta semua try isi men, uh, ni lah, mentimeter ni. Ana nak tengok kita bagi dalam uh, berapa minit lah, 2-3 minit. Ana nak tengok lah. Sagi mohon isi ya. Ana bagi link tu dekat chat. Boleh masuk link tu dan ni lah type apa-apa yang ni. Nah uh, saya nak tengok ni lah untuk kita nak tengok uh, macam mana kita nak adjust insyaAllah Boleh type dekat menti, menti tu Okay, ada pelajar nak bina kerjaya, fresh graduate, part time seller, pelajar yang berniaga, nak jana income, family student, pelajar, pelajar pendidikan sedang ya, nak jadi content creator, penulis, okay. Ah uh, tulis antara antara uh, kira nak uh, apa? Tulis juga macam kalau ada maknanya kalau di uh, macam mana kalau masuk nak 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 create platform ni uh, selain daripada berniaga ataupun nak jadi vlogger ke adakah yang ataupun nak jadi uh, a apa istilah dia nak lupa dah bahasa lagi kita boleh detail lanjut okey insyaallah a uh, Oh ada yang dalam ni ada ni juga ah ada uh, ada senior juga uh, saya panggil ayah lah kot. Ayah ke uh, uh, Dalheri Dalheri ni apa uh, lelaki ke perempuan? Ayah ke mak lah kan? Uh, kira golongan pencen ni kita bayar-bayar saya punya ayah lah. Oh, okay. okay. Terima kasih banyak Sudi uh, join. Sikit sian. Oh, ada juga. Mak-mak pun ada. Alhamdulillah. Okay, insyaAllah. Uh, terima kasih semua. Jadi kita kembali kepada ni. Uh. Okey, anda dapat sekilah gambaran okay, Ada juga yang peniaga lah boleh kata peniaga dan juga uh, Orang pendidikan lah Kira okay, tak banyak lah beza dengan anda punya niche area Jadi boleh lah anda share kot sebab Kita nak tahu juga kot kot ada yang Ni kan, tapi itulah uh, anda nak, kena tengok juga kan ada yang memang Okey jadi Perkara pertama yang anda nak sama-sama kita tengok uh, Untuk sebelum start apa pun kita punya Kita punya Uh, kita punya tujuan nak buat platform yang pertama sekali perkara yang penting uh, kita kena ni lah uh, sentiasa kumpul data kita kena tengok up to date apa yang uh, platform mana yang menjadi penggunaan orang ramai lah kita tak boleh macam salah satu benda yang anda punya mentor lah yang dia, dia cakap kita kalau nak mulakan apa-apa pun nak teruskan apa-apa pun kita kena sentiasa tahu realiti masyarakat ni kita kena tahu reti masyarakat sebab kita tak mau jadi macam ayat ni yang mana dalam surah al-kahfi kan ayat 14 ni dia kata alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya fid dunya wa hum yahsabuna annahum yusibuna sunna kita tak mau orang jadi orang-orang yang syok sendiri dalam buat benda kebaikan ataupun benda yang kita buat lah apa-apa lah dan mestilah apa yang kita buat nak jadi content creator dan juga nak menjual pun benda kebaikan juga kan untuk cari cari kita punya Kata apa rezeki kan uh, jadi kita kalau boleh biar apa yang kita buat tu sentiasa kita check kan kita sentiasa up to date kita tak mahu jadi orang yang syok sendirilah lah uh, dalam ayat ni dia, dia kata maknanya kita tak mahu jadi orang yang telah sia-sia amal usahanya dalam kehidupan ini sedang men mereka menyangka bahawa mereka sentiasa betul dan baik pada apa saja yang mereka lakukan eh. kita tak mahu jadi orang yang Uh, orang yang shock sendiri lah itulah uh, kan, benda yang anda nak benda yang anda nak tekankan supaya kalau kita nak buat biar kita ada data kan buat bersandarkan data jangan shock sendiri jadi kita ambillah lah beberapa anda, anda petik uh, ada banyak data kita nak ambil sikit-sikit lah untuk sebab kita pun masa singkat tak sempat nak sembang banyak ada sejam je jadi kita tengok ni antara ni 2021 punya anda ambil dari similar web kalau antum Uh, buka ni dia ada banyak lah dia ada banyak lebih banyak data kalau antum nak boleh lah nanti PM mana ke uh, email ana ke ana akan bagi lah data-data yang yang ada lah uh, dalam ni dia kata mana yang ni top top 10 ranking lah yang kat Malaysia yang mana yang orang selalu guna jadi kalau kita kita tengok kalau google.com kat sini ada ilmu dia lah antaranya antum kena belajar aa uh, Uh, kata apa SEO ada kena belajar macam mana nak naikkan nama nak buat ads sampai benda tu dia kata ilmu lain lah maknanya kalau antara nak berjaya dalam pilih platform ni ilmu yang antara yang kena ada ilmu tentang Google ilmu tentang Google ilmu macam mana nak naikkan nama platform jadi nombor satu bila search tu senang dia tak naik online dulu ha, macam mana nak pilih nama macam mana nak jadi uh, jadikan kita punya tu sentiasa top bila search top ha, yang tu lah antara ilmu pertama lah yang ni uh, anda lupa ada dia punya bengkel-bengkel dia lah yang boleh join uh, tentang uh, SEO dan juga kata search engine punya ilmu lah uh, kemudian uh, ni yang top ranking juga uh, YouTube lah YouTube kalau siapa yang sebab kita tengok ada dalam anda punya anda tengok yang data nasional itu Majoriti boleh kata 80% uh, orang Malaysia ni tengok video kan. Banyak yang kita tengok trending sekarang ni orang tak mau bacalah. Ha, kalau dulu orang suka buat ebook dan sebagainya. Jadi kita sebagai content creator mau tak mau the new trending is make a video lah. Video ni benda yang crucial untuk kita nak jadi content creator. Ha kemudian Facebook, ha WhatsApp. Ha WhatsApp ni kira inilah direct direct customer bank to you. Ha macam mana kita kita nak jadi peniaga? kita kena cubalah bagi macam mana kita nak mantapkan my bank to you penggunaan my bank to you kan. Instagram ha, ni Wikipedia ni Wikipedia ni pun uh, bolehlah boleh lah juga kan sebab Wikipedia ni orang kata laman web yang orang orang uh, boleh buat masuk data macam tu je cuba masukkan hantar punya contoh lah hantar punya syarikat apa lah. dia, buat apa enterprise kan Uh, Bobo Enterprise ke, contohnya Cuba masukkan dalam Wikipedia Bobo Enterprise ditubuhkan oleh siapa dan sebagainya Buat lah kan Benda tu mana tahu satu hari nanti ada orang-orang yang search ha, nah, Kita cuba buat Shopee ha, uh, Cuba tengok uh, Shopee ni antara memang kenal lah kan Orang yang buat fall supaya orang percaya dengan kita Sebab kadang-kadang sekarang ni banyak scam kan Jadi Shopee ni dia ada perlindungan lah. Twitter dan juga Yahoo lah. Yahoo ni agak ni lah, pun dah, dah tak pakai dah uh, ni okey ni kita tengok platform lah. Ni platform yang uh, ni platform yang anda guna lah. Uh, walaupun boleh kata uh, tak aktif sangat tapi ni yang uh, anda pernah guna lah. Ha, uh, yang pertamanya uh, Facebook. Facebook yang paling paling kami aktif lah kalau dalam Kunantar ni Facebook lah. Tapi sekarang ni kalau perasan Kunantar agak slow uh, tu ada ni lah sikit. Ada sedikit rombakan dalam takbiran. Jadi kami agak slow lah. Jadi kalau ada persoalan tentang kuantar tu lain lah. Aa, nanti kita pergi lebih jauh insyaAllah sharing lain. And platform yang aa, yang kami mulakan daripada dalam dalam Kunanta ni kami mulakan dengan Facebook. Aa, dia daripada bermula daripada aa, lama dah juga sebenarnya. Daripada ada antara orang yang pertengahan lah. Daripada 300,000 ribu followers aa, sampai 1.3 juta followers lah. Aa, yang tu anak kerja kira semasa tu period tu kerja lah. Uh, kira yang sebelum tu kosong ke 300 ribu follower tu Kerja Ana punya Inilah sahabat-sahabat anda yang uh, Seperjuangan lah uh, Kira yang Ana berada bersama Kunanta ni semasa uh, 300 ribu tu nak naik ke 1.3 juta tu lah antara plan-plan yang Kami buat lah uh, Okay insyaAllah kemudian boleh tengok Instagram uh, Instagram ni kalau kita tengok banyak kepada Grafik, banyak kalau kita memang Minat grafik terutama siapa kartunis siapa yang minat design poster uh, memang digalakkanlah Instagram lepas tu main ni kan, lah, yang kita boleh buat deal dan sebagainya sekarang ni Digal amat-amat digalakkanlah untuk sebut Instagram. Instagram kami pun baru 100,000 followers uh, 100,000 lebih lah aa, TikTok, TikTok baru je buat bulan ni kan. kami tak launch lagi hanya ni je hanya buat dalaman adalah tu tiga launch dua tiga kali kami tak buat apa serius lagi dalam TikTok. Kita pun kami tak serius lagi Ada akaun baru berapa ratus followers Telegram antara yang aktif Sekarang ni dah lebih 10,000 followers Whatsapp, Whatsapp ni antara yang sangat aktif sebenarnya kami sampai tahap tahap tak boleh layan Kira Whatsapp ni kalau Whatsapp ni platform yang Kena ada orang yang memang khas lah Yang memang kata boleh psikologi sekarang punya Sebab Whatsapp ni antara Benda yang menjadi cabaran WhatsApp ni Ada orang yang macam-macam lah, Untuk akan terima Contohnya yang tak apa-apa ada yang uh, Yang tak senonoh pun ada Kadang-kadang kita tengok Benda plek-plek lah ha, WhatsApp ni kadang-kadang Kita jadi tempat aduan masalah pun ada ha, WhatsApp ni kena Pandai-pandai untuk Buat uh, platform dengan baik lah Sebab benda ni benda peribadi ha, WhatsApp kena ada satu Handphone asing Khas untuk tujuan ni je Jangan sekali campur dengan uh, Ni lah Pribadi punya handphone Pastikan ada satu Handphone khas Untuk WhatsApp Dan Telegram lah Telegram tak apa sangat Sebab dia selalu kami Yang eh, kami Kami buat channel lah Dan group Ada group Tapi kurang aktif lah nah, Email uh, Dan juga Link tree lah Link tree ni Kalau siapa yang dah Biasa ni Kira untuk Untuk ni lah Untuk connect Semua platform-platform ni Bagi mudah Semua orang nak nampak kan Masuk kan Bila sebut Contoh apa JC Uh, link tree JC yang ada dapat nampak. JC ada platform apa kan? Okey, okay, ni kita boleh tengoklah. Ah ha, 2021 punya data lebih kurang kita tengok. Maknanya sekarang ni trending uh, utama dalam uh, tahun 2021 ni tengok nombor satu TikTok ah kan. Kalau kita tengok yang paling banyak orang download hari ni dah TikTok, Facebook, Instagram, Telegram, WhatsApp, Zoom ha. ha tu yang lain yang lain, lah ha, you, anda tengok memang maknanya kalau kita nak pilih untuk untuk up to date sekarang ni ha, anda galakkan cuba pilih yang ni lah yang top ni Nah, ha, pilih platform-platform ni supaya kita dapat berkembang dengan lebih laju lah macam mana nak berkembang lebih laju tu tu ilmu lain blog. Dan macam mana TikTok ha, kan ada orang bagi tip contohnya ha, gunakan apa-apa uh, yang orang dah guna kan contohnya macam lagu-lagu kan apa semua tu uh, guna balik ataupun adalah banyak tips dia antum kan. boleh sekarang ni yang kata ilmu di hujung jari je boleh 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 google je kan ilmu-ilmu macam mana nak naik ni insyaallah kalau kita tengok uh, YouTube pun YouTube ni uh, satgi anda tengoklah sebab apa kita nak kena cari sebab, sebab apa kita nak masuk dalam semua ni lah insyaallah Okay, Okay. Yang kedua, tips kedua adalah tahu undang-undang. Ini benda yang penting bila antum dah jadi besar. Ha? Lah. Terutamanya content creator. Kalau macam meniaga ni tak apa lagi. Ha, tak, meniaga ni dia, dia ada undang, dia dah tahulah undang-undang. Tapi nak kena tahu juga lah undang-undang dalam dalam dunia digital ni berbeza. Kan. Ha, jangan ni juga. Lepas tu, ha, antaranya undang-undang ni benda-benda lah yang melanggar hak-hak orang. Dan macam kami dalam kuanta ni banyaklah kan. terlibat sebab kami banyak hasilkan video orang lain. Jadi perlulah kan untuk kita PM ataupun hantar email kepada syarikat-syarikat yang besar contohnya macam kami translate translate video animasi dan sebagainya tu kan. benda tu kita nak kena kena ada lah kata apa concern daripada pihak-pihak berkaitan. Antaranya kalau boleh kita tak mampu dapat kebenaran pun kita hantar email concern kepada orang-orang yang berkaitan lah. Contohnya bila kita buat konten uh, tentang seseorang kan. Kita cuba berhubung dengan pihak yang berkaitan. Yang mana sebab benda ni uh, benda yang berkaitan dengan undang-undang. Mungkin kalau kita kecil orang tak pandang lagi awal-awal kan. Tapi bila kita dah mula katalah Allah izin kita dah viral dan sebagainya benda tu akan efek lah kepada kita punya credibility dan syarikat lah. Itu pastikan bila nak mula buat platform ni tahu semua undang-undang. Cari polisi apa yang berkaitan bila nak menegak contohnya terutamanya benda yang barang digital ni lah dan digital ni nak kena tahu polisi dan ah uh, try cuba belajar buat buat polisi ni buat polisi untuk barang-barang contohnya macam kalau nak jual nak jual barang-barang digital macam nak buat kelas, nak jual translation ke uh, macam kami ada kami buat uh, translation uh, translation tu kami maknanya kami buatkan satu dokumen penyataan okey maknanya pelanggan kita kena jelas apa yang kita jual, apa yang kita kalau dia beli, apa dia punya risiko dan sebagainya tu kena buat eh, Maknanya kita kena tahu Dan kita jangan ambil mudah lah eh, Nak buat duit mudah dan sebagainya Pastikan kita tahu undang-undang setiap benda ni eh, Kita cuba tanya lah kalau kita nak buat e-book Kalau kita nak buat uh, Kelas online eh, Nak buat translation online Nak jual translation Nak uh, jual terutama produk media lah eh, Kalau macam produk-produk yang Uh, yang orang lain jual macam food and beverage dan sebagainya tu mungkin dia tak efek sangat dia mungkin berkaitan dengan kalau kita jadi dropship tu mungkin berkaitan dengan polisi-polisi syarikat lah ni kalau kita buat tu from fresh maknanya kita daripada diri kita kita nak kena tahu And, semua benda ada undang-undang dia jangan kita langgar itu suka lah lepas tu kalau uh, benda yang uh, anda suka dalam kira anda punya mentor cakap uh, kalau boleh Jangan pula nak tunggu tahu dulu kan Kita tahu dulu undang-undang baru nak buat ha, Kita buat macam tu yang gambar tu kita. We need to feed the engines while we are flying the plane kan Maksudnya, Biar kita jalan sama-sama Sambil itu kita feed apa yang tak betul Kita sentiasa cari apa yang tak betul Okay kemudian kita tengok yang tips ketiga yang nak, -nak kongsikan Sentiasa kemas kini ilmu lah Dan maklumat macam yang kata tadi Yang tips pertama agak berkaitan Maknanya Pertama kita sentiasa carilah Haa uh, kita nak kena pastikan benda yang kita buat tu betul Dan juga kita nak kena update lah kan Ilmu yang kami dapat 3 tahun lepas tak sama dengan ilmu yang sekarang kan. Yang kami dapat contoh dulu kalau nak viral macam ni macam ni macam ni dah tak sama Sebab dia punya mekanisme dalam Facebook sendiri pun dah berubah Kami sendiri pun setiap tahun kena tukar cara kan. Nak kena belajar, nak kena pergi tanya orang ni, nak kena pergi berhubung orang ni macam mana, apa beza sebab uh, antum nak nanti kalau antum buat ni antum akan pasan akan ada dapat email daripada Facebook Facebook akan bagi tahu okey mulai tarikh ni kami dah tak mau sediakan perkhidmatan ni contohnya hari tu dia kata kami dah tak mau tak mau tak mau sediakan statistik supaya ah uh, kira kreator ni tahulah berapa banyak statistik yang masuk ha, dia tak ada tak mau sediakan dah laporan tu kita kena buat sendiri ha, jadi benda tu akan efek lah kita punya perjalanan ha, jadi kita nak kena tahu sentiasa jangan jangan syok sendiri je nak buat uh, nak buat konten ni sebab benda ni benda letih bila kita nak buat konten ni bukan benda yang a uh, orang kata set kan konten ni kadang-kadang makan masa 3 jam kadang -kadang yang yang set tu paling set sejam lah kan selalunya buat yang paling ringkas setengah jam lah kan. jadi bila kita nak buat kita nak buat konten ni letih bila buat letih Lepas tu kalau kita tak buat benda tu dengan betul dari awal kita tak tahu lama-lama kita quit lah ha, kita akan rasa letih kita akan rasa apa ni aku buat ni tak ada pun ha, uh, tak ada pun sambutan kan tak ada orang pun Allah tengok like berapa satu lebih lah ha. benda tu jangan ni lah jangan jangan uh, jangan mudah berputar asa lah sebab kita tak tahu bila akan viral lah macam kami pun uh, ada page-page lain juga uh, yang mana yang awalnya Uh, anda mula, memang anda mula tu untuk diri anda, mulakan Aa, dengan dia nanti tiba-tiba pak pak ada orang share ada orang share ada orang share dan naik dan benda tu uh, hasil daripada orang tengok konsekuens kita tu maknanya kita sentiasa kalau bahasa ni istiqomah lah kan kita agak kata apa keep going kan kita post setiap hari dan juga ada kita punya orang nampak pattern kita bukan kita rasa shock je post shock je post kosong je post nah, kita ada kita punya plan Ha, ni antara teknik-teknik lah kena belajar, teknik copywriting, copywriting ni pun berbeza Ana ana duduk dengan ramai orang macam-macam jenis teknik copywriting yang depa ni depa depa share dan benda yang penting yang a uh, ini kira samalah semua orang sama yang ni yang depa sepakat yang mana yang pertama mulakan copywriting antum dengan emosi maknanya benda yang menarik catchy lah maknanya first baca tu dia ada emosi yang tertarik kalau antum baca first posting tajuk tu pun dah dia ni faktor-faktor is not a good lah pada anak Not good to go lah Kalau first baca tu Kalau dia dah Oh dah ada emosi macam contoh Seronok Ataupun uh, Sedih ha, Selalunya orang selalu pakai Sentimental sedih ha. Tapi kalau antum boleh buat Teknik emosi yang seronok Lebih ha, Sebenarnya lebih impact ha, Ni uh, Maknanya Keseronokan tu Dikongsi bersama orang lain Yang tu lebih impact lah ha. uh, Kemudian uh, faktor yang tepat Nak mahu didengari ha, Ni satu teknik jugalah Macam mana Kalau nak pilih platform ni Uh, kita tak kita nak kita tak mau apa yang kita nak share kita nak kita nak kena tahu apa audiens kita nak dengar ha kita tu tips dia lah untuk dalam copywriting ni kita nak kena tahu apa uh, orang kata habit orang-orang masyarakat nak dengar apa daripada kita yang tu kita ada ni lah kita nak kena belajar kita kena banyak masuk dekat orang lain punya tapi jangan sesekali itulah nak Jangan tiru benda yang buruk lah kan. Kalau kita tengok lah ni ada copywriting yang jahat Yang jenis Uh, bad. Uh, negatif lah kan, ada macam-macam kita tengok um, Kata bad marketing lah, walaupun dia marketing Dia bad marketing, uh, boleh naik Tapi kita sebagai orang Islam ni, dan juga kita Ada tanggungjawab kepada masyarakat, kita nak Didik masyarakat dengan sesuatu benda yang uh, Benda yang bagus lah, kan. kita tak mau Kita punya uh, um, Kata nak cari rezeki tu Biarlah, cari dan mendidik Masyarakat, jangan merosakkan kan Uh, tu last sekali isi kemudian ada isi padat dengan ringkas jangan berlalut dan teknik copywriting ni pun berbeza ikut platform lah. ha, kena, kena tahu benda tu ada macam Facebook dan juga Facebook lah Facebook dia boleh panjang ha, yang lain ringkas dan dan sebagainya lah yang tuan tu boleh lah lepas tu kena tahu juga customer journey kan ni untuk orang meniaga orang meniaga kena tahu lah customer journey ni customer journey ni uh, boleh cari lagi lah ramai orang share uh, macam mana antara yang kami pakai antaranya kami pakai Ompe lah Ompe ni paling mudah pada ke, pada kami lah sebab kami data dapat semua kita dapat data semua orang yang uh, data semua orang yang masuk dalam kita punya ni sebab kita dalam antara benda yang penting kita nak data lah kan dan bila sebut tentang data ni antum kena tahu macam mana sebut tadi polisi apa semua tu kena tahu apa benda yang kita boleh buat dengan data tu apa yang tak boleh uh, benda tu sebab ada data di sisi kerajaan kan. jadi benda tu pun kita kena ambil tahu dan jangan ambil mudah. Okey uh, boleh ulas sikit tak contoh customer journey. Okey, contoh customer journey ni uh, kalau kita tengok customer journey ni contohnya uh, kita platform yang kita pilih contohnya adalah uh, Facebook. Okey, katalah kita pilih Facebook atau uh, kita pilih Facebook. Jadi bila dah buat call to action uh, Kita nak kita kalau, ki, kalau kita Kita sebagai customer Kita nak Kita nak kena ada Dua tiga lah uh, Kita customer Kita kena tahu Habit customer Contohnya ada customer Yang dia nak Tengok dulu Kita punya produk uh, Terutamanya bila produk Kita tak popular lagi Jadi kita kena bawa Link kita tu Ke satu platform yang lain Yang mana ada lengkap Semua kita punya data Data ni Data data orang kata apa benda yang kita nak jual itulah jadi kat situ depa akan pilih Itu jenis yang pertama tapi kita nak kena tengok juga ada customer kita yang dia jenis malas nak fikir aku nak beli aku nak beli je aku tak mahu tahu hang punya syarikat apa dia aku tak mahu tahu hang punya uh, maklumat tentang ni yang penting aku dah tahu Aku nak beli yang ni dia nak beli terus ha jadi kita punya customer jenis yang kedua adalah versi yang bila tekan terus terus masuk maybe to you ke ataupun bila tekan terus Pay dekat uh, on pay ke ataupun bila tekan terus masuk Jom pay ke ha yang tu maknanya direct a uh, ni maknanya customer journey ni kita susun okey kita ada beberapa jenis customer okey untuk customer yang nak cari maklumat Itu uh, tu bergantung kepada kita punya copywriting tu jugalah kalau copywriting kita yang tu untuk kita bagi brand awareness brand awareness uh, kita nak kita nak bagi tahu uh, macam mana uh, kita punya produk jadi kita buat uh, journey dia start dari copywriting. Okey dia akan pergi ke website dulu kalau contohnya ataupun dia pergi kepada satu poster je. Dia pergi satu poster bila ada kan poster tu terus dia boleh beli. Ah uh, customer journey ni kita kena susun. Ada beberapa jenis a uh, uh, kita punya ni sebab kita tahu kita punya customer ni ada yang uh, malah nak membaca, ada yang nak membaca ha, uh, Kita kena susun lah benda tu, benda tu kena belajar Contoh customer journey macam tu lah kita kena tahu kita punya bila maknanya kalau dia tekan tu dia pergi mana pula ha, maknanya dia ada setengah orang dia suka nak beli esok dia tak suka buat keputusan cepat ada setengah keputusan cepat ada sederhana yang itulah contoh customer journey dan ni antum boleh belajar lagi lah pasal customer journey ni sebab ha, dia boleh buat sampai 100 customer journey untuk ha, terutamanya syarikat yang besar lah ha, untuk yang kita ni selalunya bawah 10 lah kan. bawah 10 customer journey ha, kita boleh cuba design Okey, lepas tu kita tengok juga dah ha, benda yang kena belajar dalam buat pilih platform ni adalah untuk kita uh, tahu benda-benda ni lah thumbnail uh, bila kita buat video thumbnail ni kira yang keluar dekat tu tu uh, keluar dekat bila nak tekan tu nah. benda ni kena belajar juga lah uh, uh, size thumbnail tak sama dengan size video size video tak sama dengan uh, kata apa banyak benda lah kira memang kadang-kadang Ana, Ana pun sendiri rasa eh mereka ni menyusahkan betul kan padahal boleh je buat sama tapi kita sebagai pengguna ni kita kena ikutlah apa yang mereka buat kan ha, jadi kita nak kena belajar Okey contoh thumbnail size yang sesuai adalah uh, ha, ratio dia ha, 9-16 kan 16-9 atau 9-16 kan uh, ha, anda lupa 9-16 kot ha, uh, anda tengok lah 9-16 ataupun 16-9 uh, ha, maknanya full full screen kepada handphone sebab kita tengok kalau tengok dalam data yang anda tak share lah Data ni pengguna internet adalah 80% ke atas adalah daripada mobile kan Sangat sikit lah desktop Desktop ni kalau orang nak berurusan sambil-sambil buat kerja kan Baru orang guna desktop Jadi majoriti adalah guna handphone Terutamanya benda berkaitan dengan content lah Benda yang content guna phone Jadi kita nak kena cari, belajar benda-benda yang berkaitan dengan Bila anda sebut ni thumbnail, banner video, trending design tu lah Benda ni berubah Ha, Nana pun letih kan. Eh, setiap 6 bulan nak kena tukar format video. Okay. Dan ha, kita tengok Anis ha, ni starter pack software lah yang kami pakai. Ha. Ni kalau ni boleh beli kalau kalau untuk nak beli boleh tengok kat Shopee lah. Ha, antara benda yang ha, murah kira kalau nak cari sebab kalau beli direct kepada syarikat selalunya mahal. Kalau untuk nak beli yang lesson, ada cadangan lah beli di Shopee lah. Ha. macam, macam Zoom ni pun ha, anda banyak beli di Shopee dan juga yang lain-lain ni lah Anda beli kat Shopee sebab dia ada lesen yang integrate dengan orang lain sekali Kalau kita beli kita punya personal seharusnya memang mahal lah Memang susah lah terutamanya orang yang baru nak mula kan Contohnya uh, kami pakai Sebeling Power Director ha, uh, Ni untuk boleh buat semua lah Contohnya kami bila buat kami buat subtitling uh, Nak subtitling ni tu lah yang bubuh tu kan uh, Apa yang bawah tu kan Uh, Filmora, Uh, Photoshop, Illustrator, Handbrake ni untuk ni convert. Sebenarnya bila antum dah uh, ni dah render video akan jadi besar dan berat kan. Uh, gunakan Handbrake ni. Gunakan Handbrake untuk jadikan saiz dia bawah 10 MB terutamanya bila kita nak share kat dekat WhatsApp kan. Uh, bila kita nak share kat WhatsApp uh, kita kena ni lah, kena, kena orang kata apa, convert kepada smaller size lah uh, ni antara yang banyak membantu handbrake Ah okay. uh, Lepas tu bagi orang yang nak buat nak buat nak buat apa? PDF, nak buat e-book, belajar e-book dan sebagainya pun dia ada e kan. Kalau kita tengok kalau dulu kita duk tahu kalau buat e-book ni banyak guna PDF je kan, ni ada juga kalau kita tengok tengok EPUB untuk orang-orang yang suka pakai apps macam Kindle dan sebagainya tu kan, kita ada kita kalau boleh kita nak jual e-book jangan jual PDF saja kan, cuba masuk pada EPUB dan sebagainya lah kita tengok apa yang uh, teknologi semasa yang ada dalam ni. Uh, ha ni Microsoft selalunya kalau nak buat uh, nak buat nak buat ibu e pakai anak sedam pakai Microsoft Word jelah kan. Sebelum tu gunalah benda lain dulu. Last sekali bila nak render guna Word sebab dia mengecilkan saiz lah. Kalau besar juga saiz masuk dalam converter, dalam kompresor dalam online lah. Kalau ada software lagi bagus lah tapi masuk pastikan semua file yang kita hasilkan dalam uh, ni pastikan sekecil-kecil file yang boleh. Ha, tu antara tips untuk macam mana nak uh, bila kita nak ni lah nak uh, bermain dengan digital ni. Ha, jangan kita dok buat ilmu lama tak apa dah render dah besar share je lah mentang-mentang internet internet kita laju kat rumah kita tak fikir kita punya customer ada yang duduk kat kampung ha, kita punya customer ada yang uh, duduk kat cubuk mana kita tak tahu kan ha, jadi kita kena consider benda tu kita target the worst ha, kita tengok risk yang paling tinggi lah kan the bad situation eh, akan happen kan jadi kita kena uh, ni. Okay, ni okay. uh, okay. yang ni antara tips lah bila kita nak mula kita mula dengan benda yang kita selalu guna contohnya macam kami Anna dulu pun dulu mula dengan Uh, memang anak aktif dengan Facebook jadi sebab itulah kami mula dengan Facebook aa uh, ni jadi kalau antum sendiri katalah memang aktif dengan Insta aa uh, bukalah benda yang berkaitan dengan Insta jadi itu antara tips yang paling mudahlah aa uh, apa yang kita selalu guna kita kita mula platform tu uh, kalau tahu uh, memang memang sebelum ni kaki TikTok lah TikTok sebab antum memang guna yang tu memang memang dah dok biasa jadi kenapa nak aa uh, mula benda yang susah kan kan uh, jadi mulakan dengan apa yang kita dah ada on seliling kita. Apa kebiasaan kita? Jadi kita uh, kita mulakan dengan yang tu. Terus lah saja dengan ana. pilih. Okey, lepas tu a uh, okey nak mulakan platform, yang pertama sekali mulalah kan bila yang network eh, mula, mulalah hantu kena uh, bila dah lepas ni terus pilih. Setakat ni kita kira sendiri, kita sendiri sehari kita buka apps mana yang paling banyak. Kalau kita rasa apps tu, okey cuba. Cuba masuk. Uh, cuba masuk apps tu dan bina account. Buat account dulu yang penting. Jangan do is nak ni, ni ni buat account dulu. Nanti second tu nak perbaiki apa nombor dua. Ha, kita try. Nanti kita tanya, okey ni macam mana? Tanya orang terus mula. Jangan nak tangguh-tangguh. Lepas tu bina rangkaian. Okey bina rangkaian ni tuah macam nak kata Aa, uh, nak kena cari lah ha. Kan. Lepas ni mungkin uh, saudara apa Saudara uh, panel seterusnya akan share lah kan Anda tak nak share sekejap nak ambil dia punya isi pula kan okay. Ha, Buat tu brand awareness, ha, brand awareness ni benda yang pentingnya lah. benda yang kita kalau boleh kalau menjual jangan terus menjual lah, kan? jangan tiba-tiba aku jual ni tak ada siapa lah nak beli. Kita mula dengan brand awareness, maknanya kita sebenarnya kena tahu sebab apa kita menjual, jadi kita kita start dengan okay katalah menjual apa, lah. katalah jual produk kesihatan, okay mula dengan uh, kita punya page banyak cerita tentang kesihatan, jadi orang mencari info orang nak search dalam search engine nak cari platform ni orang nak search info contohnya macam dulu anda pernah buat satu page tentang pertanian apa ada page yang simple je pun tapi sebab anda share ilmu yang orang lain tak share ha, share ilmu yang orang lain kedekut nak share ha, maknanya cari ilmu yang mana orang lain kedekut nak share ha, kita boleh share ha, benda tu akan naik eh. Ha. ha, maknanya kita tengok eh tiba-tiba orang mana dan kita akan jumpa dengan orang-orang yang unik lah Nah, sepanjang anda macam anda buat pertanian tu, anda share page pertanian. Uh, anda jumpa ada orang yang nak contribute dan macam-macam lah. Anda tak terima lah contribute tapi maknanya kita jumpa plat-plat kan. Macam-macam orang. Uh, ada orang yang tiba-tiba nak bagi kita tak minta pun kan. Kita hanya nak share ilmu tapi orang tu nampak kita kita nak share dan dia nak bantu kita untuk berkembang. Ini uh, satu benda lah yang anda nak ni. Mulakan dengan brand awareness. Cari uh, Wah, anda punya masa tak lama ni. Okey, okey. Anda kena laju sikit. Okey, lepas tu cari kelainan macam anda sebut tadi. Uh, kena kena cari benda apa yang orang tak share, cuba share. Uh, cuba buat lah macam kami buat. Uh, cuba kami, uh, macam kami buat, kami buat antaranya kisah Nabi kan. Orang lain tak ada lagi kan. Bahasa Arab antaranya. Uh, jadi, cuba cari benda yang orang lain nak. Uh, masyarakat memerlukan, kita mendatangkan solusi yang berselesaikan masalah syarikat. Uh, kongsi dan terus berkongsi Uh, maknanya jangan berhenti lah. Anda, nah, macam sebut tadi, jangan hangat-hangat tiap ayam lah. Ha, buat. Masa dah tengok orang, -orang ni tak naik. Ha, sabar sahabat. Kadang-kadang dia nak virus turn. Uh, ha. maknanya terus lah. Orang akan tengok pattern kita post. Bawa orang akan follow kan. Bukan mudah nak follow. Okay. kemudian uh, uh, teknik perkembangan platform. Okay ni teknik macam mana. Contoh dah mula dengan Facebook. Macam mana nak ni kalau Orang ni teknik ni untuk orang yang dah well established lah ya. Untuk orang yang masih uh, low Dia ada teknik lain lah Orang uh, tu PM2P lah kan Orang <laughs> tu PM2P Dan nah, ni nak share kepada orang yang contohnya Antun dah berjaya di Facebook Antun nak masuk ke, nak buka cawangan lain okay, Ni cara tekniknya kerana, uh, Contoh kat Facebook dah banyak share pasal uh, video dan sebagainya penulisan. Uh, Jadi kalau nak pergi kat Instagram Share benda yang orang lain tak boleh dapat kat Facebook Maknanya memaksa depa ni pasar rela ni kan. tips kedua tu paksa rela uh, contohnya okey kita buat penulisan uh, ataupun kita buat video okey untuk lihat selanjutnya sila ke Facebook uh, sila ke Insta sila ke Telegram lah. macam kami buat untuk Telegram ah dulu Telegram mula dengan awal-awal uh, tu hangat-hangat lah. kira 1000 orang followers dan kami masa tu memang amat memerlukan Telegram untuk uh, establish jadi kami buat pasal rela okay, Kami post video satu minit Video tu sepuluh minit Kami post kedekut sikit lah ha, Seminit je Okay mahu lebih lanjut Sila ke telegram okay, Orang akan pergi lah Sebab dia nak benda tu kan ha, Jadi cuba wujudkan benda-benda macam tu Maknanya pasal rela lah Untuk orang ha, ke platform yang kita ni lah Walaupun tak seramai yang main kita punya tu Tak apa kita sebab kadang-kadang satu benda yang penting lah. Ha, kita punya followers 1 juta, 1.3 juta kan kita nak cari loyal customer je ha, kita nak cari loyal follower je tu benda yang penting ha. Ha, kita bila kita buat banyak platform ni kita akan jumpa lah kita punya loyal ha, customer dengan loyal follower lah ha, benda tu yang akan bagi kita lebih jauh dan benda depa ni lah yang akan support kita dengan dengan support yang kita tak sangka-sangka lah banyak benda lah Okey, lepas tu rangka tujuan ha, sebab apa nak nak pindah tu sebab apa? Jangan ha, ah, saja lah, nak bagi banyak platform, nak bagi susah diri. Ah, ha, tu jangan juga. Benda benda dah boleh fokus satu benda. Ah, ha, sebab orang lain buat banyak platform, ha, ah, sajalah. Masa boring ah, ha, buat Facebook saja. Ah, ha, jangan macam tu. Kita kena ada tujuan lah. Dan buat, buat kena betul daripada awal. Jangan, tapi ada juga. Uh, walaupun uh, tu sebab tu anda sebut tubuh juga Tapi aktif tak aktif tu pilih ha. Sebab orang selalunya orang nak percaya kepada kita punya produk ataupun nak percaya kepada kita punya uh, kita punya brand, orang akan tengok berapa, berapa banyak platform yang kita ada dan sejauh mana kita boleh percaya kan. Maknanya dekat platform yang lain tu tengok data data kita ni fraud ke ataupun nampak kata ish dia ni kan menipu ada orang bagi komen elok jadi lagi banyak kita ada platform naknya lagi baguslah tapi untuk pilih kita setia bukan, bukan setia lah kira macam orang kata apa Kita all out pilih satu je Ataupun tengoklah dua tiga yang mana ni Terutamanya bila ada team terbaik lah ada team hmm. uh, Boleh aktif dalam tiga platform at least Bila ada team pastikan tiga platform uh, aktif lah antaranya tu, uh, Kalau macam kami, kami kami cuba aktifkan telegram, instagram dengan uh, ni lah apa nama Facebook uh, Twitter tu nice juga kalau kita banyak fakta tentang isu semasa uh, benda tu yang menarik eh. sebab Twitter ni trending dia trending ni kan news kan benda tentang news ni laju eh, kami bukan kami tak ada kekuatan tu lagi tu yang kami tak masuk lagi ke dalam Twitter uh, lepas tu uh, plan dia Okey, plan yang untuk ke platform lain ni dia plan kena cari ilmu tentang macam mana nak launching produk ah ha, ni eh, ilmu lain pula lah ada masa anda dah makin sikit jadi anak kena laju sikit ok uh, okay. uh, okay. uh okay. ni cadangan laluan platform lah ha, ni cadangan macam uh, yang, yang yang kami buat lah uh, mulakan dengan Facebook kalau boleh mula dengan Facebook sebab Facebook ni semua benda ada Dan kalau kita tengok tadi pun uh, kalau kita tengok oh, anak, tak, anak tak post kot uh, kalau tengok trending dunia yang paling tinggi adalah Facebook Ha, yang TikTok tadi dia nombor lima kot. Ha, tapi kita nak kena belajar juga ha, demografi tentang ha, umur. Contoh kalau kita memang target konten kita umur adalah budak-budak ataupun remaja, ha, kita tengok apa yang platform yang dalam ha, range umur tu. Ha, tu penting tak macam kami kami punya target segmen kami adalah umur 20-an dan 30-an dan 40-an eh. Jadi kami lebih memilih Facebook lah. Nah, untuk TikTok ni kami on the way untuk merancang supaya sebab kita nak tackle budak-budak muda kan. <coughs> jadi benda tu berdasarkan antum punya tackle jugalah demografi antum punya customer segment lah. Antum punya target audience. Okey, boleh tengoklah lah untuk Facebook adalah integrated platform, Instagram komik ringkas, boska dengan komik ringkas Kalau boleh buat komik Kalau antum tengok ni kan, komik ni tak tak perlu pun Sampai kalau boleh jadi orang yang hebat pun kan Cuba je kan Kalau tengok yang apa, Fizz virus kan kalau antum pernah siapa yang buka dia punya dia punya komik dia kadang-kadang apa je lukisan pun dia ada lah dia punya teknik tersendiri tapi bila kita kita nampak simple je. Ha, maknanya benda yang simple pun kalau berisi a uh, lukis lukis macam mana pun jadi. Buatlah kan gunakan kemahiran apa yang ada. Okey pasal Telegram, ha, Telegram ni untuk sending file bila mana kita nak share file. Ha, kalau kan lah orang guna Telegram, Youtube Youtube ni kami guna untuk mulakan kelas sebab tu Kalau tengok, Youtube kami tak aktif pun Kami guna untuk kelas Bila ada macam contoh nak buat kelas private Sebab Youtube ni dia ada private punya video kan Jadi orang yang dapat link je boleh Access tu Jadi kalau nak kita nak buat kelas Ataupun kita nak buat modul yang mana orang boleh Ni gunakan Youtube Cuba lah guna Youtube Untuk buat date lah ni untuk buat baik, aa, berkaitan dengan media tapi itulah nak kena tahu undang-undang dan sebagainya macam dah sebut tadi lah Lepas tu Twitter aa, untuk share code berita track aa, TikTok, short video, icon aa. bila nak buat TikTok ni nak kena tahu kok? Kita kena ada satu benda yang penting iaitu icon lah maknanya kita kena ada karakter Anda tak mahu share lah anda tengok lambat ni <laughs> Okay website lah lepas tu website Uh, website kena ada juga lah uh, website ni bila terutamanya antum dah ada syarikat lah website ni sebab tu lah nak bina keyakinan bila anak sepanjang anak bersama dengan uh, tiga syarikat ni walaupun website kita buruk-buruk pun uh, bila kita nak buat meeting dengan somebody kita nak jumpa seorang mereka kata oh kami dah tengok website website yang pun macam tu lah mereka kata kami dah tengok website yang eh padahal kami tak expect sepatutnya tak expect tak, kami tak expect pun eh website kami dah lah buruk macam ha, tu lah tapi orang akan tengok, orang akan tengok website untuk orang ni lah. Terutamanya orang profesional lah bila mana orang-orang yang umur uh, 30 tahun ke atas ni, 20 tahun ke atas ni dia lebih akan tengok kepada website lah. Mungkin budak-budak muda tak tengok pun website. Website ni pada dia pun dah, orang bagi dia dah mengkata dah rumah usang dah kan. Uh, tapi untuk kalau kita nak jadi profesional kena website lah. Okay ha, uh, ni uh, untuk presentation yang ni je Okay, okay. kita tengok uh, uh, Kita tengok sikit lah uh, benda yang tentang Facebook uh, sebenarnya nak buat aktiviti kumpulan tapi masa tidak mengizinkan <laughs> Jadi kita nantilah kita tengoklah kalau ada kondisi lain ke kan uh, sebab antara benda yang penting sebenarnya bila antum join-join benda-benda macam ni Anda tak tahu pasisipan ni, ni kan Cuma bila kita join program-program uh, macam ni uh, Antara benda yang penting kita nak kenal orang lah kan. uh, Kita nak tahu orang yang satu niche area dengan kita uh, Jadi bolehlah kita buat lima minit boleh kot uh, Ana buat room jap, Ana edit room jap Sekejap lagi masuk ikut antum punya minat platform uh, Dalam tu cubalah bersembang dan cuba kongsi ilmu Uh, berkaitan uh, jangan jangan awkward lah kan masuk dalam grup tu jangan awkward cubalah uh, ni kata uh, buat apa yang patut dalam grup tu bincang tentang okay, kalau Facebook apa apa nak tanya soalan contoh anda buka lagi apa nak tanya soalan contoh bila duduk dalam grup Facebook tu apa yang nak tahu ataupun share apa yang dah tahu kan? katanya ada satu lagi yang anda nak bagi kepada brainstorming uh, website tapi masa tak mengizinkan kita minta maaf lah no. Ana pun sharing agak lambat kan. Tidak selaju <laughs> selaju sebelum-sebelum ni jadi uh, kita kita satgi 5 minit ana bagi masuk dalam group. Kalau buka dalam breakout room tu ada ada room. Jap, ana tak leh nak edit sat. Tak Masuk dulu yang mana ada dulu uh, Facebook, Instagram, TikTok, Twitter Ada lagi yang anda nak nambah Yang mana yang Room 5 dengan 6 tu uh, anda tak boleh nak edit nama Tapi masuk je lah Kalau seling dia berdampak tu Masuk dalam room tu uh, Tanya betul tak bagi Bagi uh, nama lah Ana akan masuk randomly uh, Kita buat 5 minit lah uh, Duduk dalam tu uh, Ni lah sekali Bincang apa yang kaitan dengan ni Okay, ada yang dah masuk dalam Instagram, ada yang dah masuk dalam Facebook, ramai masuk Instagram, TikTok, okay, Twitter. Kalau selain daripada tu, masuklah dekat room 5 dengan 6 tu. strategi tu kan So I wanted to create uh, some So far macam nak create wording lah Cumanya I tak dapat lagi I I have the wording tapi I tak dapat lagi orang yang boleh design kan the, the apa tu I have content tapi I need someone yang to do design Ah, I see Faham? Okay. Okay, assalamualaikum semua. Siapa-siapa ha, siapa nak bercakap silakan. <laughs> Maybe berkenalan kot. I would like to learn actually. Uh, walaupun saya dah berumur, memang banyak umur. Tapi I, I, I wanted to learn and to understand the, the younger generation punya apa tu. The younger generation punya ni lah. Minat dan sebagainya kan. Betul-betul. Hmm, thank you. eh, uh, hey, nak close dah. Hmm. Lagi 47 saat kan? Macam ni? Assalamualaikum. Assalam. Ha, ya. Yeah. Uh, saya, saya je nak kongsi pasal uh, soalan tadi kalau nak cari designer. Uh, saya adalah satu uh, saya dengarlah ada satu caranya ialah kita uh, tulis dekat media sosial kita yang kita mencari designer untuk kita punya konten di media sosial. Ha, uh, so uh, itu salah satu cara lah maknanya kita tanya kita punya friend list kita uh, atau WhatsApp kat, kat, WhatsApp status ke uh, tanya secara direct bahawa kita mencari designer. Uh, itu antaranya lah. Kak Sakinah ni masih di break room ke? masih di breakout room. Tapi tengok macam ada yang dah ter terkeluar. Macam day. Mungkin semua dah balik main hall kot. Ah uh, minta, ma minta maaf. maaf. Ah uh, boleh boleh unmute dah. Orang lain boleh unmute dah. Peserta boleh unmute dah. Boleh. Boleh boleh. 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 Ah, kan? ya, boleh ingat kot, ah, setting tak boleh unmute takut kot ah, uh, Masuk dalam group tak boleh bincang apa pun <laughs> Okay, minta maaf. Uh, tengok tadi ni ah uh, tengok takut aku tadi ada masalah anak Ami tu anda tak, tak, masuk dan anda ni breakout room anda off balik. Jadi ah uh, kita sempat pun bincang apa kot. sempat <laughs> ke sembang. <laughs> minta maaf. Jadi uh, boleh kalau boleh ni lah buat uh, uh, maknanya connect lah dengan orang-orang yang sama, yang minat sama dengan dengan kita dalam Facebook ataupun dalam Instagram dalam apa platform yang kita nak connect dengan orang yang sama supaya kita mudah uh, tu tujuan tadi tu kan, asalnya nak nampak brainstorming sekali maknanya bila du dalam group tu tahulah kan apa benda contohnya kalau video dalam dalam Facebook Instagram macam mana uh, apa dia punya format uh, benda tu kita kita boleh bincang sesama kita punya klik ah eh. uh, kita punya kita punya orang yang sama interest sebab kalau Kita masuk Facebook dia jadi lain lah ha, dia ada scheduling Benda-benda ha, yang penting dalam Facebook anda nak cadangkan Supaya bila masuk Facebook Mereka nampak pergulungan lah masalah dah habis kan ha, Jadi kita nak buat buka soalan uh, uh, Kita dalam Facebook benda yang penting untuk Antum ni adalah scheduling lah kan Maknanya dia ada satu bila dah buat uh, Facebook tu cuba create creator studio Uh, anda nak tunjuk pun tak sempat kot uh, Bila masuk Facebook tu dah buat page uh, Cuba try godet-godet uh, tentang kereta studio uh, Dalam tu anda boleh connect dengan uh, Instagram Boleh connect dengan platform-platform lain Dan dalam tu boleh buat scheduling Benda scheduling ni antara benda yang penting Kalau boleh spend sehari satu jam Untuk kita buat branding kita Brand awareness ni Benda yang kaitan dengan kita punya platform lah kalau so, boleh spend satu jam sehari untuk kita buat con content creator Kita jadi content creator, kita buat content kita, kita create content Untuk uh, kita schedule, kalau boleh uh, seminggu ke hadapan uh, Maknanya seminggu ming tu kita dah tak, kita dah ada lah apa kita punya benda kita nak post uh, Dia ada dalam tu lah, kita ada, dia ada Dia ada, dia ada bila tarikh, apa uh, tu tentang schedule ni pun dia ada ilmu dia jugalah Ha, uh, kita kena belajar cari data bila orang aktif Facebook, bila orang aktif Uh, Insta install bila kita tengok data tu ada yang kena beli tapi bila, kalau pandai cari tu dapat aja yang free kan uh, kena pandai kena pandai ilmu mencari tu pun ilmu juga uh, banyak semua ilmu nak kena belajar kan tak maaf lah tak sempat nak share semua jadi ana bagi ana bagi kunci ana bagi pintu je lah antum cari kunci sendiri maknanya lepas ni pi cari macam mana nak scheduling ilmu scheduling ni bila nak post tu pun kena belajar kan bila nak post bila nak uh, bila bila waktu haram post kan bukan haram lah tapi maknanya kalau post tu confirm lah dapat sekian lah waktu tu benda tu pun kita nak kena belajar apa tu schedule benda yang urgent lah benda kalau kita scheduling tapi ada benda-benda urgent -benda, antaranya isu semasa benda tu kita kena laju kita kena laju kita kena post laju lah uh, lepas tu sentiasa cakna dengan isu semasa kita punya post pun kalau boleh sama dengan isu semasa semasa post tu Uh, yang tu lah insyaAllah. Ada soalan boleh uh, satu je kot. Masa nak habis lah. Kalau ada soalan lain, uh, PM tepi je kot. Hantar email ke ataupun boleh uh, WhatsApp pun boleh kot. Ambil nombor no. Tapi itulah. Kalau lambat reply ke tu jangan marah <tuh -tuh> uh, ambil uh, ataupun boleh Facebook anda. PM Facebook pun boleh Hazmin Zokapli. Uh, kalau nombor 013 Empat lima lima tujuh sembilan dua tiga Empat lima satu tiga lima tu ada orang share uh, Jadi boleh uh, Ni lah kalau ada Yang kata apa benda yang kita nak uh, Share tepi ataupun kita nak Anda boleh lah share sekadarnya kan uh, Benda yang berkaitan dengan uh, Platform dan sebagainya insyaAllah uh, Okay ada dua minit lagi Kalau ada soalan tak ada semua nak pengen tepi Kau patut buat kalau kita rasa shock sendiri ke dalam membuat konten okey Kalau rasa shock sendiri ni uh, ubat dia uh, sedihak, sad. Rehat sat, rehat uh, sat Ambil lah masa rehat seminggu ke uh, Cari ilmu, uh, pergi join kelas apa-apa Lepas tu nanti dia akan main lah semangat balik Dia akan perbetul sikit lah main setting Tapi sebelum join kelas ilmu tu uh, Kena buka diri dulu lah, kata diri tu tak tahu apa lagi kan Rasa diri dia kalau kita ni sebenarnya kalau lagi belajar, lagi rasa tak tahu kan. Lagi rasa kita bodoh kan. Bahasa kasarnya rasa lagi bodoh lah. Hanya uh, kalau rasa syok sendiri buat konten rasa ish. Tapi kita dah tengok, kita tengok konten tak naik. Okay stop sahab. Take time sehari dua hari untuk kita revise balik, cari apa kekurangan. Tapi uh, pergi dengar benda lain dulu, benda berkaitan dengan ilmu. Yang penting sehari tu Uh, sehari itu kita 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 ambil masa sejam untuk Petingkat diri. Pertingkat diri itu Petingkat diri bidang lain tak apa, apa sebab benda berkaitan dengan content creator digital ni dia ilmu dia banyak. Tak habis. Ha, uh, jadi pilah cari ilmu benda lain. Kata kita dok galut galak nak buat benda lain tapi lah cari ilmu tentang copywriting ke, cari ilmu tentang uh, nak buat subtitling ke, cari ilmu nak design ke, banyak sangat ilmu lah. Tangan tu kata jari jahat Kalau jari jahat tu katak sikit lah kan Ok insyaAllah Ada support group untuk content creator Memang semua gerak sendiri atau team sendiri uh, Support team untuk uh, Content creator uh, Ada Tapi itulah kadang-kadang masing-masing buat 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 uh, tu dia ada agenda masing-masing uh, So kena pilih lah Kadang-kadang kita tengok dia buat group untuk content creator Tapi dalam tu dia nak promote something Dia setiasa, Sentiasa satu group tu ditubuhkan dengan satu agenda So pandai pilih lah Dan kalau tak mampu Buat sendiri tak apa Cari orang-orang yang kita rasa kita nak ni Cuba kita approach Kita Kita Ambil Nanti kita akan bertemu Kita Bila kita connect dengan seseorang Nanti dia akan connect dengan ramai lagi Dia akan jadi satu networking yang baik lah Aa, kita pilih lah orang yang kita nak connect tu Kita pilih mentor kita Kita pilih orang yang kita nak ni Kalau masuk support group tu Ana tak boleh nak bagi cadangan juga Sebab kami pun banyak aa, cari sendiri Kita, Ana pun banyak aa, connect dengan orang-orang yang Ana rasa ni Ana pergi cari sendiri lah Kalau group umum tu Ana jarang join lah Ana join selalunya group yang berkaitan dengan ilmu umum aa, Benda yang semua perlu tahu Okay insyaAllah Itu nah, je kot, habis dah Masa anda dah lebih semenit InsyaAllah Kalau ada apa-apa Boleh PNP lah Minta maaf Salah silap Memang Anda tak mampu nak laju bu Hari ni Tak tahu sebab apa sepatutnya Banyak lagi benda boleh share Jadi aku lokaulihazab walakum Waalaikum Ana serah baliklah Kepada MC Terima kasih banyak semua Alhamdulillah Jazakallah Khairan katira Ah ya ya Ana nak lantik Siapa sebagai host ni Sebab ana masuk ni Automatik jadi host Siapa nak anak-anak lantik siapa? Untuk pet uh, tag. Okey okey. Okey baik. Okey ana okey okey. Baik. Ha EJ reply Say. Okay Okey. jazakumullah khairan katira. Uh, Diucapkan kepada Brother Hazmin atas penyampaiannya sebentar tadi yang sangat masya-Allah padat uh, dan berbuah-buah lah banyak aha ha gitu. Aha macam apa? Mentol kan termuncul ting sedangkan. Okay Okey, jadi uh, apa? Ha, masih bersemangat tak ni? Ni masih bersemangat untuk jadi content creator ke? Semangat nak tidur ke? Macam mana ni? Cuba komen sikit. Ha, nak teruskan tak slot tiga ni? Ada yang lagi awesome. Ha. Ha, cepat tulis cepat. Jari jemari tu gerak-gerak sikit. Jangan jahat-jahat. Ha. Semangat. Okay, bagus. Nur Syakira. Masya Allah. Nik Nuri Hanis. Terbaik. Ha, Masya Allah. Jadi bolehlah. Uh, cuba kongsikan uh, kan satu ayat ke apa benda yang aha yang kita dapatkan Contohnya, oh saya baru tahu ah ini ni ni kan, aku dekat chat tu uh, Mana tahu ada kawan-kawan kita terlepas point tu kan, uh, bolehlah sekarang kan sementara kita nak beralih ke sesi ketiga kan Okay, jadi uh, Alhamdulillah saya macam nak conclude terlalu banyak <laughs> Jadi uh, saya rasa macam antara, uh, saya, antara dua je lah kan, sekarang ni macam uh, kita tak nak jadi antara dua je Satu kita nak benda tu syok sendiri, Ha, so kita gunakan apa ilmu yang kita belajar ni untuk kita buat content dan publish content kita tu. Ha. Dan yang kedua kita tak nak rugi. Syok sendiri tu tadi ah ha, Bro Hazmin dah bagi ayat. ah ha, so tak nak rugi. Tak nak rugi kenapa? Ha, kan dalam surah Al-Az Allah dah bersumpah dengan masa kan. Ha, Illa alladhi na'amanu wa'amnu salihat wa tawasabil haq wa tawasabil Jadi siapa yang ke arah kebaikan dan kesabaran sahajalah yang akan tak rugi. ah ha, tak rugi. saya beruntung lah. Ah, ha, jadi kita kena pastikanlah matlamat dan sebagainya tu ah ha, telilah dan kita tak rugi. Tak rugi tak syok sendiri. Okey. Okey, jadi um, ha lagi satu point, now or never. ah ha, macam tadi mula kat platform, mula sekarang, mula sekarang. ah ha, jangan jangan tunggu kapal terbang tu siap baru nak nak jalan kan. Ha. sambil terbang sambil baiki. Awesome ya. Baik. Sekarang kalau kita nak naik banji jumping, kita dah ada kelengkapannya, kita dah pakai. Bro Hazmin dah tunjuk dah macam ni lompatnya, tinggal kita je nak lompat ke tak nak lompat. Nak experience ke tak experience, Aa, macam mana rasanya dan macam mana kita nak menyumbang tu. Ha, gitu kan. Jadi sekarang kita akan beralih mula ke slot tiga. Ha, Masya Allah Sakinah Darbin, ha, bagus. Ha, software, betul. Saya pun baru tahu tu so fair tu. Ha, sangat. Masya Allah. Jadi sekarang kita nak kembangkan lagi kita punya konten tu, kita nak mengembangkan lagi kita punya idea tu ke seluruh ke pelusuk dunia kan kalau boleh sebab kita nak publish something yang orang lain nak dapat manfaat. Ah, share awareness ke business pun kita nak business yang power power kan. Ah, ha, jadi kita akan teruskan ke slot 3 making collaboration to expand content visibility in media daripada Uh, brother Muhammad Mustaqim Roslan. Ha masya-Allah dah ada konten, dah ada platform, dah ada cara-cara nak terjun sikit tadi kan. Ha nah, banyak sebenarnya. Jadi sekarang kita nak dengar pasal marketing, pasal proses kolaborasi ha, uh, daripada brother Muhammad Mustaqim. Assalamualaikum brother Muhammad Mustaqim. Okey ke? Waalaikumsalam. Boleh boleh. Khabar baik. Khabar baik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey, jadi saya serahkanlah kepada Bang Mustaqim. Baik, insya-Allah. Um, nak kena share screen eh. Nampak ke screen? Nampak. Alright, alright. So, um, saya pun tak pernah try. Lagi link link Mentimeter ni. Cuba lah nak try eh. Link ada um, macam eh. Ada dapat ke link? Kat mana ye? Mana ye? Okay, dapat. AJK ada share. Alright, okay. okay. Baik, auzubillahi sami'a alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, dan selamat sejahtera semua. Selamat tengah hari kan. So, um kenalkan diri sikitlah. Saya Muhammad Mustaqim bin Roslan, uh, seorang um, kita boleh kata pelajar lah. <laughs> Masih belajar lagi kat UTM. So, belajar di UTM uh, sekarang uh, dalam jurusan mekatronik. So, um, pelik sikit lah duduk kat media ni kan. Tapi tak apa, kita boleh sembang. Tengok sikit apa kita ada. so, um, sedikit uh, pengenalan diri lah kan. Macam nak pakai benda ni? Oh, macam tu. Alright, so sini um, sebab malas. So, tunjuklah uh, CV ni kan. so, basically um, buat mechatronics daripada diploma dulu. Um, tak habis mechatronics. Buat uh, baiki rumah orang. Buat robot dan banyak projek yang berjaya dibuat lah so um, list kat situ list lama tapi ada lah latest 2021 kan um, handheld solid fertility measurement using ion selective electrode tak tahu lah benda tu so basically uh, saya banyak buat projek yang berkait dengan IOT uh, projek-projek yang ni tapi saya banyak collaborate dengan um, projek-projek uh, projek-projek tu basically kerjasama dengan universiti dan kadang-kadang kita universiti tu dapat grant kan kita work together untuk capai um, target uh, kita punya ni dan oh lupa saya um, saya punya company Ingenuity Solution company um, uh, robotics lah so, uh, so uh, solution untuk um, IoT dan banyak banyak lagi IoT is internet of things which is basically uh, boleh kawal apa-apa menggunakan internet ah that's all so um um saya banyak buat uh, cari um kita kata voluntary punya work and kita boleh kata um dalam haluan haluan tu sendiri dan saya ditugaskan untuk menjadi ketua haluan siswa national so di situ pun dah banyak juga kerjasama yang dilaksanakan untuk menjayakan program-program uh, non-profit uh, organization lah sehingga NGO punya programs so um So kat situ kita boleh tengok sikit macam mana kita uh, kita share sikit lah. Saya kata nak, nak kata betul-betul hebat dalam tips ni not the best lah. Tapi I'll try my best to, to share apa yang uh, experience yang saya ada lah. Okay. So how do you feel today? Um, ada um, boleh isi kot kan? Boleh, boleh nampak ke kan? kita first time try. try. Hello you. Oh ada keluar. Okay. Okay. So ah uh, boleh kot isi isi kan. How do you feel today? Alhamdulillah good. Okay, great. Hmm. So um is it like tired rasa penat ke? Oh tak. And, sorry lah, negative, kan eh, uh, lah negatif kan. Ah ni bagus ni semua positif kan. Sorry lah kita saya, sendiri penat. so uh, alhamdulillah hmm hmm true je awal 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 lagi true je kan. Lapar sikit. Sikit je lah kan. Pergi turun sekejap ambil makanan. Saya tunggu, saya tunggu. Kan? Turun eh. Ikutlah kalau rumah tu duduk setingkat ke macam kan. Exciting, okey. Curious. Tak sabar nak apply. Eh, itulah tu. Ada sejam lah pula kan. Nak apply dah ni. Tapi sejam pula. Sorry lah, kacau masa kan. <laughs> so, excited but nervous. Alright, alright. Tak um, what do we have here? Hmm, okay. So, let's see, let's see. Sedikit lah kan. Um, saya nak tanya lah pada audience lah, right. pada audience semua. Um, is it like uh, hari ni um, rasa dah dah banyak dapat ke macam mana? Uh, saya buah kat ruangan chat eh. Oh kita ada chat kan? Chat ni function tak? Lah. Test jap. Hello. Oh okay. Ah ha, dia function lah kan? So, ha, boleh lah try. Rasanya boleh isi. Rasa kita guna keyboard kan Kalau tak guna, dah banyak. Tapi, nak belajar lagi Bagus, bagus, bagus. Daripada Sakinah ya Sorry, ada kucing lompat masuk rumah Okey, tak bagi kerja sama. Sekejap eh. Alright, kat mana kita tadi? Alright, uh, tentang masa pendek nak lagi. Alright. Boleh belajar banyak lagi. Still rasa sikit. Tak cukup Hehe. Hmm, interesting. Mm -hmm. Pakai topi, learn all oh, right Dahsyat dahsyat Lain macam audience hari ni Mungkin mungkin saya boleh kata first time jumpa macam ni lah Oh ya yeah, saya lupa um, So awal-awal ha, tadi kita ada bincang tentang High impact content right So insyaAllah uh, Kak Usna ada bagi like I mean like ustazah ke What do you call lah kan, Kak Usna dah bagi banyak lah right Tentang how to make a good uh, High impact content right dan seterusnya kita optimize kita punya platform nak pilih platform the right platform and bagaimana nak bagi. So now we're going to talk about macam mana kita nak buat collaboration with others. So um tadi waktu uh, bro Hazmin ada share uh, share uh, what slide waktu dia punya presentation ada perasan ada di kalangan kita is like audience yang for uh, nak buat self content creator nak jadi content creator sendiri right? and ada yang Uh, yang organisation, ada yang maybe for internship and much more, right? Ada yang maybe for uh, assignment mana tahu, kan? So, so um, collaboration kita nak kena tengok uh, in uh, collaboration. Collaboration is a very big thing, tau nak, nak nak cerita ni memang tak habis. Saya sendiri pun tak habis baca lagi tentang collaboration. <laughs> nak nak kata punya lah banyak, right? So next slide, please. the, okay so untuk hari ni, course hari ni, i'll try my best uh, untuk uh, go through the slide as fast as possible lepas tu kita buat satu breakout room nak bincangkan tentang uh, troubleshooting dalam collaboration, alright how's that, okay yeah. so so um, kiranya ada breakout room, nanti setiap um, uh, audience boleh masuk dalam breakout room masing-masing, kita ada 5 breakout room nanti dan nanti kita akan uh, train, uh, akan test untuk buat um, kita kata um, troubleshooting lah untuk satu masalah. Kita nak tengok how do you guys um, cater with the with that uh, problem tu lah. Alright? So dan kita ada share result and sikit Q&A Alright? So collaboration, okay? Collaboration. So collaboration. Sebelum saya nak mula lah untuk kita bincang collaboration What do you guys think about collaboration? Boleh isi? Limit meter uh, Apa yang Orang rasa tentang collaboration? Is it like Something? Is it like What is it? Yeah. Sebab saya nak tengok sikit like The general View untuk semua orang macam mana How is it? Boleh isi ya? Feeling? Working together? Networking? Okay interesting Betul? Uh, collaboration Just mean working together, networking, collaboration, networking. There's a there's a small. Uh, we could say networking is a larger thing. Collaboration is a small part inside networking. Kerjasama dengan organisasi great minds think alike. Collaboration, yeah, true, true. Yeah, that is what we're gonna go into. Especially, how do collaboration works? And so there's a there's like a few stages, tentang collaboration, marketing. Marketing and collaboration You have to have like this thing what we call A win-win situation right So we'll look into that after this Learning about other culture That's a big collaboration kalau <laughs> nak buat benda tu Tambah lagi crowd don't true Tambah lagi audience for the right word um, uh, Kerjasama dengan club sosial NGO lain okay? Free publicity We'll look into that after this Dua-dua <laughs> dapat benefit true added value collabor yes collaboration is kolaborasi betul how do you know that promote promote dan luaskan promotion true kena ada black and white hmm okay okay integration yes that's like permulaan dia oi ini kira kita dah ada lah orang-orang yang dah ready yang dah ada idea ni effective communicative effective communication kot tapi communicative mungkin it's like um terms dia kot and eh? true due diligent saya anggap benda betul okey baik kita move on to the next slide okey true so, so, sekarang ni why we have to do this because kita nak um from our perspective collaboration kita kena ada dulu and eh? then we will see what does the masses say tentang collaboration okey So, collaboration. What is collaboration? Ni saya dapat daripada, um paper lah, kan? so um, what is collaboration? Collaboration is a mutually beneficial and well-defined relationship. It's not only a common relationship, like like informal relationship, just like a relationship. Kau it's a well-defined relationship. By two or more organizations to achieve common goals, the relationship includes commitment to mutually uh, mutual relationships and goals, a jointly de uh, developed structure and shared responsibility, mutual authority, accountability for success, sharing resources and reward. So, talking about resources and rewards, this is the thing that young, like the last thing that we could talk about in dalam collaboration. Collaboration is so big, but yang kita semua. kita semua selalu lihat is the sharing of resources and kita semua fikir tentang sharing of resources dalam collaboration and that's what what we could say uh, derive yang yang kita kata the problem with orang nak mula buat collaboration we always look to the to the to the resources yang kita boleh share to the to the thing that yang kita boleh dapat but you have to first look at the goals and the structure and how who's gonna be the authority, who's gonna be the first one. Those are the things like these are the uh, the most important things yang kena mula dalam collaboration. So um, let's move on to the next slide. So this is from George Bernard Shaw. That's the same, okay. It's from George Bernard Shaw, if you have an apple and I have an apple, we exchange these apple then then you and I still each have one apple. Okay. That's in material, right? But if you and I have an idea but uh, and we exchange these ideas, each of us has two ideas. So this is why we do collaboration. Collaboration is a big thing, okay? Bukan sekadar tentang resources, tentang contohnya saya nak bagi satu, uh, what we call it then, um, uh, what we call it again, I give you an idea, then I'll give you this content, then you give me another content. Uh, that's the problem. It's not about content. It's about the idea of it. And that's what make it multiple, and which which helps you to bring out uh, a good collaboration. Okay, so the idea of collaboration is not on material, not only on material, but it's more on the the we could say the social aspects of it. Okay, you get that? The All right. So let's move on to the next slide. Am I, am I going too fast? Tak juga Not lulus. Yang sebelah tengah. Baik Okay. So this is the partnership spectrum. Okay. So the partnership spectrum uh, kita boleh tengok sini. This is the stages yang kita boleh kata macam mana partnership ni bermula lah. Macam mana kita mula collaboration, all this is. Collaboration is actually the second the second tier of partnership. We start with co cooperation and usually people in content and content creations and all this stuff like th these big um, uh, big media uh, groups and uh, organization. Yes maker will do like only till uh, cooperation or collaboration only. Integration is a big thing. So let's go through one by one. Cooperation is informal, short term, low intensity, little structure. Uh, very little risk in uh, associated with uh, cooperative uh, efforts decision making need to uh, not need to be coordinated so uh, cooperation is usually like um uh we want to cooperate with uh let's just say um i'm a content creator i do content on like let's just say uh, my daily life that's a good content right i, I mean like uh, ramai orang uh I want to make a content on like big things, but so making a life of a student as, as a mechatronic student for example that's a, that's a content right so I want to do a cooperation with someone who has the same uh, niche right so let's just say um, we will the we have like this little short talk about what you think and what you do and that's what we call cooperation we start a little small cooperation and till to till um it extended to mula kita nak mula ada share mula masukkan dia dalam video kita mula dia share kita punya content that's what we call a collaboration which is formal long term moderate intensity uh, specifies roles so specific roles which say which we could say <coughs> which we could say um role role saya sebagai the the host contohnya as the host of the collaborate uh, collaboration kita buat ni I'll be doing this, and you'll be doing that. So that's where collaboration starts. Where each partners uh, is accountable to each other. let's say I want this by tomorrow. I want this by tonight. These these terms or uh, shows that collaboration is already starting. Okay, and then some autonomy and decision making authority is lost. So um, which means bukan kita kata lost one hundred percent. We say there's a small things like. Maybe like, um, uh, let's just say, you have to do this. You have to do um, uh, what we call again, captions. And like, you have to do the captions. I don't need to, it, it don't have to be you, right? So um, either you want to pay someone to do it or you wanna do it on your own or you wanna use like some kind of software or anything or whatnot. So that's depends on that person. So that's what we say. Uh, some autonomy and decision making is not on on uh, the whole collaboration but it's just on you you can do it how do you want to do it at least we have achieved our goal like that so some race involve involved race resources are pulled which we could say uh we we made a content which is like a little bit risky right? Like like uh, new new issues is actually quite risky right if we want to put our uh, our our nose into it and so rezeki ni kita boleh kata bukan rezeki ya rezeki so maksudnya kalau uh, ada perkara-perkara yang contohnya these things happen both of them will be affected so this is uh, these are the things that in kita kena look into dan kenapa collaboration is it's not that easy but is is quite mutual kita boleh look into it after this integration is like um bila we have a really high intense collaboration like long term and then we uh, members members combine to create a structure which we can say contohnya saya daripada satu kumpulan lain dan kumpulan lain bina satu organization we we can we not say organization mungkin satu team mungkin satu group yang settlekan satu uh, content atau like some program that you want to do So this is what we call integration. So integration usually happens like in in big um uh, big projects. Like we want to make like uh that's like uh when we have like an annual project with this organization and then we will have like our peoples inside the structure in that only on that particular thing. So um these setiap satu partnership spectrum, uh, partnership spectrum ni, uh, it depends on you. How do you want to make it? And let's just say, eh, uh, we we don't need to have, um, this is uh, satu kata yang eh, dah baca buku daripada Austin Kleon. Pernah dengar tak Austin Kleon? Pernah, pernah dengar? orang, -orang content creator ni biasa-biasa dengar, right? Mana chat? Oh, kat situ chat. Ikuti masa kiri. Okay. Tak, tak pernah. Austin Kleon. Um, sekejap. Saya share buku dia kot. Orang content creator mesti dah tengok YouTube kan? Tak. Sayang lah. Kenapa ada YouTube? Sekejap eh. Sekejap <laughs> eh. Uh, dalam saya punya book. Dalam saya punya Kindle ni ada. Let's go to the go to. Cuma nak tengok front page lah. Oh tu dia. This one. Show your work. Nampak ke? Kena letak tangan eh Terbaik lah Sekejap kita buang background lah kan Kacau tu lah. How do we do that? Um, virtual background Hmm Macam nak turn off? None Oh there we go Blur Alright This one Show your work Austin Kleon So Austin Kleon ada tiga Tiga siri buku And eh? maybe you guys can JC pun mungkin boleh review it, kan kan buku-buku Austin Kleon ni bagus lah untuk content creators uh, it's very interesting silap uh, which one uh, okay this one okay so Austin Kleon um untuk um kita kata buku-buku berkait dengan um, content creator you have to you have to read these books lah these books dia show your work ada tiga yang tak ingat so every single one of these helps uh, a content creator like um, be a content creator because it's uh, be online it's very different from collaboration which you could say a collaboration from ngo and all this stuff so that's why i am trying my best i'm trying my best to to um, shift the collaboration style day we could say apa? uh kita have uh, we have industrial we have like bukan industrial we have uh apa betul, industrial industrial social punya collaboration and then so much more types of um teamwork the collaboration dibuat, buat tapi the ones that suit to us like for this media social media and stuff is really um it's really quite new for me lah but no problem let's see so um dari pada buku Austin Clear, ada satu benda yang saya sangat uh, seronok nak share lah which is you are the player. So the first person who's in place yang akan pastikan our collaboration works well is you, the first person, right? Who else? So you are the player. So which what does this mean? You if you want to win, right? You have to make sure you are really into it. You have to have like this Um, what we could say um skills and um all this uh knowledge on how to be a person who is available uh, who is ready to be a collaborator okay this is not only for um individual person but these individuals dalam satu organization akan menentukan organization tu punya collaboration right because it's not like um like 50 or like 20 people akan chat, akan karang sama-sama satu ayat, right? Pasu send ke email or send like this, this, this what we call again maybe call pun. We're not gonna call like 20 people talking serentak kepada satu satu organisation, right? Ataupun who's we gonna collaborate? So by any means, you are the player, okay? Right? So the word show the, uh, Amateur, immature amateur. amateur in you So um, show the amateur in you, which means you have to be callo, not jadi professional, then you do something, you'll never meet that. If you want to be a professional, you want to be a professional like, I don't know, a guitarist, a, a professional like writer, a content creator, you'll never meet that because. Um, knowledge will never stop. And then actually, if you really want to know, um, the masses, amateurs, how do people do stuff? It's not like people want to know, like you're a professional. So when you're a professional, your language is different. The way you talk is like I um you have to do this and you have to do that, and all the stuff. But these amateurs could show you like step by step because he's really into it and amateur comes from the word on france right which means orang yang obsessed orang yang gila, -gila something so that's why uh, amateur is actually um, a good thing being an amateur is actually a good thing i never put that that off and that's why my uh, brother hazmin cakap tadi it's like um Thirty-five minutes, alright. Where were we? Okay, so um, something like that. Okay, I don't know what. So, so um, let's speed this up because kita the right. So, in our organization, the point whoever you um, can want to make your own company or the way you want to do stuff. You have to make sure these five things are uh, are there before you start collaborating. First, you have to have a clear, defined vision and purpose of the collaboration. Alright. You have to have that. If you only think that you want to get like something out of it, like I just want to make like extend say punya audience, like people who could see and all this stuff, it's not defined very well. You have to have a really defined vision and purpose while you're doing this collaboration. Firm commitment. You have to really have a really good firm commitment dalam nak, dalam kita punya benda yang kita buat. Next time you have to have that. Time is always a thing it's always uh, the barrier of everything, but time is a big thing and welcoming a welcoming organization culture, you have to have that culture of welcoming people, knowing the the way to communicate, and adequate funding, which we can say um, nobody want to like by sudden just fund you for nothing like you have to be able to start like let's just say contohnya, kita nak mula call orang pun nak kena ada duit, right? So, you have to have adequate funding just for your organisation. Let's just say for yourself also. Untuk mula collaborating, then we could make more than that, okay? Let's make this fast. There's 20 success factors. This one, you guys can screenshot. Ataupun saya pun boleh screenshot. Or baik saya screenshot. Cuma nak screenshot. Hmm. Hmm. Snip eh. Saya snip benda ni Bagi kat ampah lah. mana Bagi kat mana Whatsapp, lah. kan, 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 kan. WhatsApp. Lah eh JK. Bukan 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 Whatsapp Nak bagi kat siapa Kat JK eh Bersi ni lah JK tolong lah So um, <coughs> These 20 factors uh, 20 fa uh, success factors ni Boleh go through One by one But There's actually like satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Enam benda yang The we could say generalization of these twenty success factors. Then dalam dalam tu is the, the way it is. So um, asumase tak cukup kalau go through one by one. Um, if we have time, we have time after this. kita can go back to this. okay, Okay, let's go. So adjoint media, okay, why do we want to do adjoint media platforms? This is because every personnel. Has their own character, right? And this character maybe ha may have his own organization or his own uh, community, right? Then he has his own audience, and this audience has the uh, has the masses, which is the Oranamai. So, um, why uh, why we want to collaborate? Like maybe this one organization want to collaborate with just only one single person? Why? Because every single character might may have their own. Committee may have his own audience, and his audience has like friends and all these, all these like brothers, sisters, and all this stuff. So they see two like double burst your uh, your media platform. And that's why we want to uh, start this collaboration at joint. But like I said, the most important thing is the character himself, the person himself. Okay. So um, because we're we're going to be quite fast, I'm going. To go quite fast now, so um, these are the few important basic practice yang boleh dibuat lah. So this is a very important parts. Okay, number satu, number satu, number one. Be clear about how you prefer to converse with someone, and be specific with your inquiries so everyone is clear and know how to contribute to the conversation. So this is a very important thing lah. Bila kita nak mula collaborate, kita kena pastikan We could sampaikan as clear as possible Alright I hope I can do that Harap, yeah, okay let's do that So next, uh, second ask Each other about platform of communication uh, That is preferred lah, so contohnya In collaboration, we could say <coughs> I know, bila kita dah tahu tentang business business or marketing biasanya these big big uh, speakers akan kata uh, chop diri dalam semua platform. orang akan kata macam chop diri dalam semua platform tapi aktif dalam dua ketiga saja. Right. So that's a common thing kita get selalu dengar. Alright. So you have to make sure that the social networking that you're dealing with with the the person must pastikan dia betul lah. For example, if you want to use WhatsApp, maybe it was just too personal, maybe. So let's change it to like uh, Instagram or Twitter. I don't know. You guys know more than me. So uh, you have to make that thing work. Okay. Number Tigger, share your own knowledge of social networking and collaborating. Remember, all we, ha we have different experience to draw from. So this is a big thing. Once you have like this knowledge, we want to start collaborating we have to share it first why because uh, it is common bila kita nak mula communication if you don't give something they don't give you back and so you have to at least start that knowledge which make uh, them willing to start the the collaboration always be respectful and aware about other other people's need Be flexible and understanding time constraints and availability. Plan your collaboration by listing goals, tools, other important information that will make your event successful. So these are the few things that are very important. Lah. Alright. What do have? Okay, how to start? Very simple. Nip ringkasan paling senang sekali. Contact. surat rasmi. Follow up. Is it just like it's just like the It's more. It's a. It's like you just wanna, um, not mule a with someone. At least you have to have these things, right? Like, but SR is not important if you are if you're doing like in informal collaboration. But if you're doing formal collaboration, that is very important. Alright. So okay. So this is the part. This is the part that we are gonna gonna be talking about. So now, once we already start establishing the collaboration, there are gonna be conflicts. So these are the most common conflicts that we face, which is communication conflicts, structural conflicts, relationship conflicts, interest conflicts, and value conflicts. So can conflict eh? conflicts. So um what is maybe you could you guys could think this out. It is quite um, self-explanatory, right? So this is where we start the breakout room. I guess kita tak boleh nak buat 30 minit, right? So, berapa minit kita boleh bagi? 15 minit, is that okay? Is it okay? 10 minutes? 10 minutes. 10 minutes, okay. 10 minutes. 10 minutes laju sangat kot. Okay. 50 minutes. Okay, 15 minutes. Okay, 15 minutes. Kita akan buka breakout room. And how do we do that? Sekejap, tengah cari. Mana Zoom punya? Zoom? Zoom? Ah ni zoom. Okay. More. Join breakout room. Alright. Okay. So nak tengok audience berapa, -berapa ramai kita ada ya? MC. Um, AJK akan join sekali ke? Yes. okay. About this 15 minutes, uh, sebelum masuk ke breakout room, saya lupa pula. Um EJK dah ada dapat tak? Saya punya saya punya document yang saya bagi untuk workshop. Boleh share pada kepada ni ke? Kepada pada yang datang hari ni. Belum dapat. Alright, sekejap saya, saya hantar eh. One Oh, oh, uh, saya bagi dekat AJK lain dulu Hold on a minute ya eh? Just hold on a minute Ctrl C Where is it? Over here, alright Oh, dia tak berfungsi Ctrl C ya eh? Dia kena tarik juga lah eh? Okay Alright, so saya dah hantar pada pada ni lah pada group. So, jangan eh. saya cuba buka kat sini juga supaya boleh tengok. Hold on a minute. Hold on a minute. Okay, here we are. So, okay. Ni workshop kita hari ni I can't see No, dia Muka dia Wah, betul ye benda ni Alright, okay So, over here boleh boleh tengok ke? Nampak ke? Dekat dalam screen uh, What are we gonna do? Very simple, very simple Nak minta seorang daripada Kita ada berapa orang tadi? Like 40 people right? 40 So satu room lebih kurang 10 ke 15 lah. Yes, 10 ke 15 orang. 10 ke? Tak sampai 10 lah. Tak sampai 10 orang dalam satu room. So setiap satu room is uh, akan ambil satu situation ni. Alright. Okay. So these are the situation. The five situation. So setiap satu room akan ambil situation. Let's say room 1 will take situation 1 Room 2 will take Situation two, uh, room three will take situation three, and what's uh, and so on. So, you have to make sure uh, can define situation di bawah ni, which one of which one of these are the conflict, and then tell me what is the solution that you guys think the best to solve that. And after this, habiz dalani the last minute, uh, kita akan minta, like. Uh, uh, minta like seorang daripada dalam uh, room tu untuk sharekan situation dia let's just say like this contohnya masalah dia communication conflicts masuk dalam sini and then let's just say i don't know maybe this one right uh, control c control v and then you just put out your solution sol one sol 12 terus so let's say that so uh, yeah tu je yang perlu buat okay and then you guys boleh bincang. And why we have to do this? Because um, to ensure you you start uh, collaborating, you have to know how to troubleshoot it and how to share with others to solve your problem together. Alright, so let's try to do this. So macam mana um, macam mana audience boleh masuk dalam breakout room ni? So breakout room ada lima. Pasitipan Steady Ya yeah. Satu room like Ten person lah Kan um, Boleh nak minta AJK untuk buat macam ni tak Oh saya bukan host Saya tak buat um, Randomly take Take uh, like Um going through like one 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 invite every one audience masuk satu-satu boleh sampai it sama boleh buat AGK. Ke siapa host? Hmm. Okey, boleh ya? Kita akan bila dah cukup semua nanti boleh terus masuk ya. So once dah masuk room tu remember that uh, your uh, question is based on the workshop dia bagi tadi lah apa the, the situation dia right Sooner saya akan um, join go through satu-satu yeah. ya satu-satu room so please um, semua dapat invitation boleh terus uh, access dan join ya yeah. Is this all? All of them? Okay. Uh, Assalamualaikum. Ada orang ke? Ada. Okay. So kita start dengan dia punya type of conflict lah. Uh, tadi sister dah bincang ke? Just bincang macam mana nak. Hmm, Itulah. Yeah kalau oh, nak keluar uh, soalan whatsapp yang disampaikan tadi soalan ke okay? uh, so share screen tu so kat situ kita boleh mulalah perbincangan tentang yes soalan ni soalan apa soalan question, group apa ni banyak orang berapa? tiga kan uh. so very simple copy paste that dalam causes and sign lepas tu choose which one daripada type of uh, conflict dan bincangkan lah kan dan cari at least like one apa two to three solution to solve this problem boleh ya boleh boleh alright boleh ya terima kasih ya saya lompat ke lain Hello, assalamualaikum. Semua ada ke? Waalaikumsalam. Ada ya? Ada. Ada. Saya so, nak minta tolong seorang boleh tak? seorang uh, untuk share screen boleh ke? anyone? Uh, anyone? <laughs> okay terima kasih uh, so okay so nak minta tolong lah um, me, yeah. um, Minta tolong Mumi untuk So Nak mulakan perbincangan ni So you all akan bincang tentang Situation 4 right Cuba scroll ke bawah sikit So situation 4 We have uh, this uh, We could say conflict So this uh, uh Tak itu uh, Okay, situation 4 okay. So situation 4 ni You have to define either it is Is it interest, value, relationship Ataupun yang salah satu uh, Atas tu, so kena pilih Which one, dia adalah konflik apa Okay Either betul ke dia adalah nombor 4 Ke tak ke, adakah dia nombor 5 Either it's, is it value conflict Tak tahu lah kan, so you have to bincang yang tu And then the qualitative or quantitative Difference ni, situation ni letak dalam Causes and sign, and then the solution Kena bincangkan at least 2 to 3 solution, very simple Alright. Boleh ke macam tu? Oh, grup ni agak senyap sikit eh. Um uh, boleh boleh explain tak? Like, boleh tak? Uh we have to put the situation 4 ni dekat cause and sign. Yes. And then we saying that we have to determine the situation 4 ni fall uh, into what which kind of? Yes, which kind which kind of uh, conflict it is? Is it is it like either one of these, right? so try to get like two to three solutions to solve this uh problem but the situation the situation ni can be um can be fall into multiple types of conflict kan boleh Kena tak maybe maybe hmm by right dia ah akhirnya hanis dah kembali ke hanis tinggal ke Okey, jadi solusinya apa? Kalau berbeza filosofi dan sebagainya, a uh, korang rasa nak buat apa? Hello. Ini ada Ayumi. Eh, lah. yeah, uh, assalamualaikum. Eh, yeah. warahmatullahi wabarakatuh. Ya, hello. assalamualaikum. Uh, ya. Tak tak salah sangat bagi salam eh. Tak so, a um, kemana tadi? So, ni adalah room 5. So, room 5 hmm, nak minta tolong seorang, seorang untuk share screen, boleh? kami sebenarnya tak tak sempat habis pun sebab uh, Hanis dia ter ter, ter apa? terhang. Oh dah mula bincang dah. Ha Hanis ni uh, nampak tak screen share? Tak nampak eh? Tak, nah, dia tulis started lah. Oh, saya punya dia dah terkeluar dah tapi uh, macam freeze je Hanis ni pun tak ada. Ha ah, ke. Kita orang oh. baru lagi belum lagi ya hmm. at least at least at least uh -huh. um seorang could make the boleh share um dan bagi um share screen uh, untuk word tadi tu word yang di Saya dekat chat apa ya, mana tadi chat mana ni chat oh ni saya? tak perasan ni tu information Masa simple language Mungkin problem Oh, ni Oh. Tapi tapi nak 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 cuba tengok uh, how you ni lah. Tengok solution yang boleh buat lah. Zati, Zati boleh present ke Nah ni? Dah ada dah ni. Alright. Macam mana nak keluar dia daripada all live with room? Allah. Oh dah keluar dah. Okay. Macam <laughs> lah. so, mana nak kecilkan ni? Oh tak boleh kecilkan ni. Eh? Ha, okey ke? Dia punya solution tu kita come out with berapa dua solution? Eh, semua dengar ke? Okay, tulis ni. Solution dia kena uh, communication lah. Communication. Siapa yang cakap ni? Okey, exactly. <laughs> oh, okay. okay. Nampak tak? Kena Belajar. ada discussion. Ha. discussion. Kena ada penting discussion. Yes. Oh, solution ni adalah discussion. Yes. Kena commu communicate lah, communication. Orang panggil slow talk. Uh, macam tu lah. Hmm. Okay. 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 Ada lagi ke siapa-siapa? Idea? Dah letak habis lah brainstorm kita. <laughs> ni siapa ni ada ni? Intan. Hi Intan. Intan daripada mana? Ada Johor. Ada di Johor. Minta UIA ke bukan? Yang UMT tadi. <laughs> eh? Oh iya ke? Alah, apa ni? Sekejap je dia. Ni bagus lah Yasmin. Yasmin biasa collab eh. Kan? Dengar MB. Apa main je? Betul kan? Maksud kita try to Ah uh, dapatkan win-win situation kan. Betul. Lagi okay, siapa lagi ada ni? Ayuni. Eh eh sekali ke? Yang kat Sakinah. Sakina Sakinah saya dah. Ada apa-apa kita punya issue ialah uh, partner kita dia pegang value yang lain lah. Uh, tapi filosofinya ber berbeza dengan kita. Cultural differences. Uh, tapi uh, begitulah. Ada apa-apa saya dah untuk solusi tak? Nak brainstorming untuk solusi je kan Betul-betul kita kena open-minded Terus kena try to adapt lah Dengan mm. Culture Try to adapt Culture Win-win okay. situation Okay lagi Macam assignment dah <laughs> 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 Okay ada 3 minit lagi berbincang Okay InsyaAllah Okay ada siapa-siapa lagi nak, nak bercakap sila-sila Hmm. Ayu ni ada ke Ayu Eh tak dengar Oh Ha, Ayuni ada ke uh, any cadangan ke? Hmm. Tak ada, sebab setakat yang ini fikir sama dengan apa yang korang dah tulis Haa ok ok faham okay. <laughs> Insya Allah Ok ha, dah lah settle lah situ Kan Hmm Siapa je yang pernah Collaborate dengan Orang-orang Kenapa Maksudnya Siapa je pernah Collaborate Macam personal Dengan apa pula Entahlah Saya macam Tak nampak Kalau program tu Kita nampak kan Macam mana nak Collect tu Tapi mm -hmm. kalau yang personal tu kan Tu juga Eh tu juga So nanti um, Dah siap Tekan je Leave room Masuk Leave breakout room ya Kalau dah siap Oh Okay, okay. Okay. So, nanti mereka orang akan ditutup juga kot. Macam JK. Ramai dah siap ke bro? Adalah satu dua kumpulan dah. Okay. Aha. Kita orang dah siap dah. Oh, dah dah, dah. list <laughs> ke? Sekejap je dulu. Okay. Hai semua. Hai. Adira tu Adira jawab soalan cepat. Anak lah soalan saya pun jawab macam tu je Powernya kalau Kak Noor ada power Memang mana <laughs> Bela tadi tu tak Sebab ada Yasmin Aduh Zati Power lah Ada Intan Kak Kina diam je <laughs> Ada Semua jauh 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 lah Masya Allah Kau berarti partner having okay. Kau Atira soalan apa tadi Atira? Soalan tiga tak season semua tu. Hmm. Oh ni antara isu lah kan? eh. present ke? Tak tak. tak. Oh tak present. Alhamdulillah. Eh tak present rasanya. Kalau present uh, Isati boleh ke? <laughs> Alright. Um, ada, Kenapa ada yang tertutup ke? Apa apa berlaku Okay, semua semua dah siap ke? Semua dah settle eh So, uh, saya nak minta kerjasama semua untuk screenshot Screenshot lah, screenshot masing-masing punya result Hantar dalam grup peserta Table tu dah ada kan Lepas uh, tu nak minta kerjasama AJK untuk masukkan dalam grup speaker sebab saya tak nampak grup peserta Boleh? Nanti saya akan share di sini lah Okay So macam nak share screen setiap video Okay, I'll not not that Share screen Share screen Hmm, screen 2 Alright Alright So Dah ada ke? Um, I dah letak group 4 punya Alright Dekat okay. dalam chat group. Okay. Um, I mean dekat dalam apa tu? I'm, I'm not sure which chat group you are referring to. Tapi saya letak dekat dalam WhatsApp punya group. WhatsApp punya group eh? Uh -uh. Alright. So setakat ni ada room 5, room 4. Hmm. Okay. Saya boleh share kot. Sekejap ya. Must this? Don't save. Don't save that. The only thing tadi lupa nak apa berkenalan dengan the members in the group. <laughs> oh, yeah, I forgot about that. Tapi itulah lah time time constraint, right? Tapi pun uh, by any means nanti Boleh uh, bolehlah sama-sama continue chat dalam WhatsApp as in for next communication or anything, right? Sekejap ya. Yeah. Saya cuba copy semua ke sini. Now it's like this. Mm hmm this one is the first one this is the same one okay download this another one download kita baru ada empat je dah ada semua ke hello Lepas Empat So Is there another one? Baru ada empat Alright tak apa Let's go through satu-satu ya Let's see Collaborative partners having Opposing values Yeah, it quite straightforward lah so like <laughs> right so it says that opposing values points of views philosophies or beliefs that uh, can often in conflict there yeah it's value conflict and okay so what we have here belajar untuk memahami orang lain kalau tak setuju dengan pendapat orang lain tak dapat tak dapat apa tapi jangan rasa pendapat kita saja betul true discuss communication slow talk dengar, and be open-minded okay try to adapt culture win-win situation okay this is actually a good answer very good answer because it encompasses like um, from personal to to the whole um, team punya values okay let's go through next one Communication conflict. Uh, not enough information being exchanged. Unclear communication. Very straightforward, right? So true. memang communication conflict. Take your time. Use simple, understandable language. Find accurate information. One party need to ask others. Okay. Very good answer. You got. Mm -hmm. Let's see. For the next one. Win-win situation or got qualitative. Okay, this one says relationship conflict and interest conflict. It says qualitative and quantitative, a difference between partners in interest, need. Uh, needs, uh, needs, and uh, preference. So, this is actually more on uh, interest conflict. Relationship, yeah, they are the CK, mostly on interest conflict. So, uh, it says over here consensus agreement interest, okay, establish similar. Um, mm -hmm. Mm -hmm, okay, I see. And then rises awareness Relationship conflict yeah this is relationship Okay so Good very good um Let's kita tengok pada uh, Sharing screen sini so these are the few uh, Situation lupa pula nak tunjuk tadi tapi kalau tengok pun tak nampak pun So this is actually the Answer sheet yang saya buat dululah so kalau berlaku communication conflicts kita kena check uh, check interpretation and information between partners and ensure consistency. Uh, but so clearly define terms work and clarify assumption. So communication means you have to it's not only on the platform isn't problem on that. It's not that that's like technical problem that's not communication but you have to have like defined terms. And these are the very important things, okay? Work clarify assumptions and other stuff. Okay, structural conflicts um So this one is uh, uh, yang kedua is structural conflict uh, carefully examine and the contents of the conflict if needed adjust deadlines more, and revisit design the process ensure that uh, they are favorable all parties. So this is uh, a few kalau uh, black. perkara this is how to cater and so relationship so this this relationship uh, conflict ni it really um, plays more on the like uh, emotion perspective. Like, because uh, there's a word from Dale Carnegie, if you ever heard about how to influence people and friends from Dale Carnegie, buku we are dealing with creature of emotion, not creature of logic. So robot is a creature of logic, but we are dealing with creature of emotions. So we have to communicate through that. And we're not gonna let like we're not gonna feel like okay there we boleh exclude emotion inside our commu communication all right so so let's see um so there's a lot of things you have to limit the impact of emotion and uh, personal relationship on the partnership yeah true uh, when conflict arise these have, don't be judgmental don't be too defensive you have to have that um willingness to collaborate Encourage encourage and compromise code and then there's a lot of here. So uh last um to share little mud again to audience to future reference okay and sorry here this is a very good uh let's say a very good sheet lah to referencing. Oh, dalam WhatsApp, hang. WhatsApp, come on WhatsApp. Alright. So these these um solutions and uh, troubleshooting memang perlu dibuat dalam collaboration because uh, when you have a community a community uh, I mean committee committee you have to have that uh, not only dalam kita punya collaborator orang yang kita deal but also pada di kita punya organisasi organisasi ataupun kita punya deal sendiri kita punya team sendiri pun perlu ada di, perlu buat these um, troubleshooting to, to solve problems so these are the few things that uh, we go through lah saya minta maaf sangat lah um, sebab saya rasa dah sangat lewat alright so minta tolong um, AJK untuk hantar ke grup satu ya so so we dah sampai the end Q&A session if you have any questions you can spit it out now and then i guess tak ada ke ada chat 6 2 minit left so okay. so rasanya itu saja daripada saya and kalau ada soalan boleh kemukakan saya cuba jawab dalam uh, whatsapp ataupun saya boleh forward kepada AJK kalau ada tapi kalau tak ada uh, boleh terus tanya je dalam uh, mentimeter ni pun tak apa saya akan cuba jawab as soon as possible and then uh, i'm very sorry sebab tak boleh nak bagi banyak there's actually so much more that i i wish that i could share because collaborating uh, doing a collaboration is actually uh, a very large topic which make, which combines um project management dengan um social aspect dengan last kali is apa uh, apa my contribution action dalam kita nak buat kita punya um, dalam kita punya ni lah collaboration so it is so much things to do but maybe maybe sooner maybe sooner uh, jesse maybe you want to call like someone like uh, MTAS or something like that those guys like tarbiyah sentak or those guys uh, have like those don't pernah buat collaboration each others like maybe like uh, these youtubers macam mana dorang boleh Collaborate in the media social. That would be much more better. I'm looking forward for that. Alright, so um, hoping uh, hoping you guys could do the best in your future. And uh, I'm very sorry if there's any uh kurangan anything else. So um, that's all for me. Thank you for having me. Assalamualaikum warahmatullah. Back to the MC. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khairan Terima kasih. berbanyak-banyak terima kasih kepada Brother Muhammad Mustaqim atas penyampaiannya sebentar tadi. Ha. Jadi para peserta sekalian, masya Allah kita hampir ke hujung-hujungnya ya. Ha. Sekarang boleh tak kalau saya nak minta seminit, so ha, cuba tulis apa perasaan anda setelah anda dah belajar stok satu, stok dua, stok tiga dengan Sister Husna. Ha, sila tulis, cuba tulis sikit apa benda yang anda yang ada, rasa sekarang ni adakah anda excited ataupun anda penat ke ataupun ah sila-sila. Okey. Dan ah uh, masya-Allah memang sangat banyak benda-benda uh, yang dikongsikan uh, oleh brother Mustaqim macam mana kita nak collab, cooperate, uh, lagi apa lagi. Integration, ah uh, Izati the feeling. Ah uh, penat tapi berbaloi. Yasmin masya-Allah. Lagi uh, siapa lagi? Cuba tulis sikit. Kita nak tahulah kan. Ha uh, okey tak okey tu ke dah tertidur ke ha, tak tak mau macam tu kan ha, grateful alhamdulillah amirah Liana and ha, rasa banyak dapat ilmu okey ha, jangan lupa kita ada feedback feedback form ha, kita untuk untuk improvement lah masa akan datang kita akan buat yang lebih baik insyaallah jadi ha, saya nak kongsilah satu kata-kata kan kata-kata guru saya mentor saya ha, Okay, Dr. Rocket, dia kata apa tahu? If you want to move fast, you can move alone. Okay, But if you want to go far, you have to go together. Uh, ha, so collaboration ni is about go together lah. Kita nak bergerak sama-sama, kita nak luas ke lagi sayap kita. Ah, ha, macam tu. Jadi benda ni akan memberi kita lebih banyak manfaat, kita boleh reach lebih lagi ramai orang. Ha, bukan saja JC untuk JC saja, bukan. Ha, UIA untuk UIA saja tak. Tengok, Hari ni kita ada wakil daripada UMP. Ha macam-macam eh daripada Johor, Penang, eh sini. Uh, utara. Kan? Uh, saya sendiri tak faham kita masing-masing daripada banyak-banyak bidang, banyak-banyak cabang, banyak-banyak tempat. Jadi bila kita collaborate, kita akan meletup ah. Uh, ha meletup kebaikan lah, gitu. Jadi uh, kita akan ada sesi bergambar. Saya nak saya akan bagi masa kita bagi masa dalam seminit untuk semua siap-siap uh, kita buka kamera. Okay, sementara tu saya rap sikit lah. Ha, masih masih boleh buka kamera seminit je. Ya. Kita tunggu and then ah uh, komiti akan ambil gambar lah. Okay, jadi ah uh, itulah uh, kolaborasi ni is about competing each other, melengkapi. Ah uh, kemudian apa lagi? Uh, Masya Allah, content creator ni, uh, apa apa dia yang kita nak kan? Uh, macam dalam journalism club sendiri, kita punya motto and reaching enriching dakwah through media. Ha, jadi kita memang nak buat konten-konten yang bermanfaat, berfaedah. Eh cepatlah mana ni ya? tak buka kamera. <laughs> Saya nampak ada Wia, Pak Yudina, mana ni Nurina Ziha. Ha, mana? Mana muka Comel-comel ni? Ha, Ali, wakil-wakil uh, apa? Pejuang lah, ha, pejuang. <laughs> Okey, ha, siapa lagi? Ayuni, Izati, Ah ha, mana lagi ni? Jom kita bergambar. Kenanya ni, ah, ha, bukan senang nak buat PKP. Waktu PKP ni digital content creator from scratch. Ni lepas ni semua famous-famous. Ha, dah boleh nampak muka kan. Ha. Ha, kita ada speaker kita kan. Ha, kita sangat berbesar hati lah. Ha, kalau speaker dapat join sekali. Masya Allah. Okay, ha, siapa lagi? Fatimah Hamid. Okay, siapa lagi? Kita ada ha, Dr. Murni. Masya Allah. Dr. Murni. Dr. Murni idola saya. Okay. okay. Kita ada Sakinah dari Iza. Ha, Masya Allah Hamza. Ha, jom, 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 jom. Siapa lagi ni? Okay. Jadi uh, apa? Untuk untuk menjadi content creator ni, ha, satu benda yang sangat besar dan kita nak bawa benda yang besar. Impactful. Jadi uh, macam yang Bro Hazmi kata, uh, banyak lagi benda kita nak kena belajar. Banyak lagi yang ni dia tak sentuh lagi. Yang ni tak sentuh lagi. Uh. Brother Musakim pun of course banyak lagi ilmu-ilmu dia. Uh, Kak uh, Sister Husna pun banyak lagi yang dia tak sentuh lagi tu. Ha, uh, jadi untuk mencapai satu masalah yang besar kita kena berusaha lah ada something yang big untuk memberi kita dapat kita kita ada lebih baru kita boleh bagi kan ha, macam tu Adik jadi kita uh, dah ke? dah seminit kau? dah seminit dah siapa eh? LJK boleh ambil gambar? apa lagi ni? Ha, ok ok sila sila conduct dah ready ke semua? ok ada Adawiyah mm Okey, yang ni kita buat uh, formal dulu. Satu, dua, tiga. Um, lagi sekali. Satu, dua, tiga. Okey, ni um, freestyle. Uh, tapi sebenarnya kita buat macam ni dulu boleh tak? Buat macam ni dulu. Macam ni macam ni. Okey. Satu. Satu, dua, tiga. Okay. Okay, terima kasih semua. Hati <laughs> kena nak lagi. Okay, okay dah. Okay, Alhamdulillah. Alhamdulillah. banyak eh. Banyak yang cakap, Dr. Murni, learning new things always exciting. Oh, very good sharing, Masya Allah. Terima kasih, Dr. Murni. Terima kasih semua. Terima kasih para speaker yang sudi berkongsi pada hari ini. Ha, kita nak sama-sama menjadi generasi yang menyebarkan kebaikan, menyebarkan nilai-nilai kemanusiaan, menyebarkan uh, awareness. Ha, supaya kita raise standard, kita jadi masyarakat yang hmm, pandai lah berfikir kan. Ha, tak adalah nak joget-joget kat TikTok tu. Kan? Tak ada lah kan. Kita tak mahu konten macam tu. Kita bukan cikai-cikai. Kita ha, nak buat konten pun kita kena datang bengkel tak kalah hasilnya tu uh, cikai kan. Ha, okay. Jadi insyaAllah uh, sedikit pengumuman lah. Uh, jadi kami Uh, journalism club ada juga social social media ni ha kami pun me, me, apa menyediakan konten-konten yang insyaallah membina kita promote a uh, program-program uh, jadi boleh jemput jemput untuk uh, follow kami di social media di IG IIUM Journalism Club and then uh, kami ada website tapi sekarang ni okey uh, Afiq Ashraf ada bagi link ke website tapi sebenarnya website tu tengah selenggara kami nak pindah Dari web, uh, daripada website kepada website lain sebab tu lah website ni sebenarnya Israel Oh Allah akbar. Eh uh, kena kecemas macam kan? ni okay jukin. okay. Okay, jadi sebagai sebagai uh, apa? Sebagai orang Islam kan kita tak nak lah kan menyokong Israel kan? Kita nak sokong lah benda yang lebih baik lagi ha, Insyaallah. Jadi terima kasih para penonton untuk hari ini. Masya Allah sangat sangat best. InsyaAllah, moga kita buat kata abak kita guna motor UIA lah kan, ya? leading the way. Kita leading the way dengan konten kita yang bagus. Uh, ni saya doakan semua kita ni akan jadi terkenal dengan kebaikan, uh, jadi saham untuk bila kita dah mati nanti. Kita bawa value yang baik. Uh, humanity, uh, semualah. Ah, semua passion kita. Kita bertanggungjawab ke atas apa yang kita post. InsyaAllah. Dan saya nak akhiri, saya punya um, seloteh ni, seloteh lah sangat kan? Dengan satu hadis lah, matal insanum kata'ah, Anhu amaluhu illa min, min illa min sadaqatin jariyatin, au almin yuntafa'bihi, au waladin salih yadu'ulahu. Apa ni? Ha. Tadi bila meninggal je kita, ha, kita semua akan meninggal. Soalannya apa yang kita akan tinggalkan? Jadi dekat sini, Tiga je yang tak kata putus, satu sedekah jariah ilmu atau ilmu yang dimanfaatkan. And then ada doa anak yang soleh. Ha, jadi kita boleh buat apa? Kita boleh buat konten, kita buat konten dan benda tu insyaAllah akan jadi manfaat uh, dan sedekah. Dan orang akan uh, apa, menggunakan tu dan selagi banyak orang guna, kita takkan uh, tak dapatlah ganjarannya. Ha, InsyaAllah kita jadi yang terbaik. New me insyaAllah. Jadi terima kasih semua. Kita tutup majlis kita dengan tasbih kafara dan surat al-as. Subhanakallahumma ala. bihamdika syarikat. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باي. <applause>